ayat yang ke 39 ke 40. Satu. Ingat tak? Last kita bincang kat mana? 42 Ustaz. Ayat apa tuan sini? Last 41 kan? Ha. So hari ni ayat 41 tuan-puan sekalian. Hari ni ayat 41 ke ataupun 42? Hari ni 42. Baik. So nak kata tuan-puan sekalian, kita sudah sampai separuh daripada surah Yasin. Maka tuan-puan sekalian dapat sampai separuh ni tuan-puan sekalian, dia boleh jadi dua petanda lah. Pertama petanda baik. Dia baik kalau setiap ayat yang kita bergerak itu, ayat-ayat sebelumnya telah menyebabkan kita memahami dan lebih mengagungkan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Ataupun tuan-puan sekalian, pertambahan ini menyebabkan kita makin rasa macam apa yang aku belajar selama ni dia gitu, jadi macam dua petanda lah pada kita. Jadi tuan-puan sekalian dapat sampai separuh ni, kita harapkan petanda yang baik untuk kita. Mudah-mudahan bergerak kita kepada ayat-ayat yang seterusnya ini akan menyebabkan kita makin faham dan makin merasai rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-puan sekalian, sebelum saya nak mulakan masuk ayat 42 pada hari ini, saya nak mulakan dengan satu benda yang akan membuka minda kita. Tak lama lagi nak masuk Ramadan kan? Maka tuan-puan sekalian, bila sebut Ramadan ini antara yang paling sinonim dengan bulan ini adalah bulan Al-Quran. Okey. Di samping kita nampak Ramadan itu bulan puasa, tapi Quran mendatangkan ataupun mempromosikan Ramadan sebagai bulan yang turun di dalamnya Al-Quran. Okey. Sebab tuan-puan sekalian, dalam Quran perkataan Ramadan ada sekali je dalam Quran. Disebut oleh Allah dalam Quran sekali saja perkataan Ramadan. Dan sekali perkataan Ramadan yang Allah sebut dalam Quran tu tuan-puan sekalian, Allah tak sebut bulan tu bulan puasa. Tapi taklah bermaksud tak kena puasa bulan tu. Kan? Allah tak sebut perkataan Ramadan dan digandingkan dengan bulan puasa. Tapi bila Allah sebut sekali perkataan Ramadan dalam Al-Quran tuan-puan sekalian, Allah sebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim, syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Allah kata bulan Ramadan ni adalah bulan yang di dalamnya turun Al-Quran tuan-puan sekalian. Maksudnya utama bagi bulan ini tuan-puan sekalian, di samping puasa, adalah kita memperhangatkan, merancakkan lagi aktiviti Al-Quran kita. Bertahun-tahun tuan-puan sekalian kita sekadar mengejar untuk khatam Quran, tapi why not tahun ni azam kita semua tuan-puan sekalian, kita harapkan Allah Subhanahu Wa Taala bantu kita untuk faham Quran. Sampai bila nak baca je tuan-puan sekalian, betul tak? Sampai bila kita nak sekadar baca sahaja? Kita nak ada tambah nilai pada pembacaan kita, iaitu kita nak memahami. Maka antara caranya tuan-puan sekalian adalah kita mentadabbur. Dan tuan-puan sekalian, untuk makluman, tadabbur ni apa tujuan dia? Adakah tadabbur ni tujuannya untuk kita bila ditanya, kau faham tak ayat ni tentang apa? Adakah tadabbur akan menyebabkan kita mampu sekadar berkata, saya faham tentang ayat ni? Adakah itu tadabbur? Tidak. Kalau kita sekadar nak bagi tahu, saya faham ayat ni, saya faham ayat ni, saya faham ayat ni tuan-puan sekalian, maka kita boleh buka je tafsir tuan-puan sekalian, kita boleh baca je tafsir. Maka kita akan dapat kefahaman itu yang kita sebut saya faham, saya faham. Waalaikumsalam. Okey. Yang saya faham tu tuan-puan sekalian. Maka kita boleh melakukan aktiviti mentafsirkan ataupun baca tafsir kalau nak faham. Tetapi apa tujuan tadabbur tuan-puan sekalian? Tadabbur ni tak lain dan tak bukan, bila kita mentadabbur ayat Allah, yang kita akan rasai pada setiap kali kita mentadabbur ayat itu adalah apa? Kita akan rasa yang Allah sedang sangat cinta pada hamba dia. Sebab itu dia utuskan setiap kalam-kalamnya untuk kita baca. Dalam bahasa lain, sudahkah kita merasakan setiap ayat yang kita baca daripada Quran, kita rasa seolah-olah cinta Allah tu menyentuh hati kita? Itu tujuan dia. Makin banyak kita tadabbur, sepatutnya kita makin rasa Allah sayang kat kita, dan kita akan rasa cinta Allah pada setiap baik-baik Al-Quran itu. Tujuan utama tuan-puan sekalian tadabbur ni adalah untuk kita rasa rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. That's the main purpose. Sebab orang yang makin kenal, makin rasa, makin tahu rahmat Allah, hidup dia akan penuh disiplin. Sebab dia tahu dia banyak terhutang budi dengan Allah, maka dia tak boleh go breach ataupun lebih daripada barrier yang telah Allah tetapkan. Betul tak betul? Kan? The moment kita realize that Allah tu love kita, sangat sayang kat kita, kita tahu mana barrier dia. Mana perlu kita jaga. Dia beza tuan-tuan sekalian, kita buat kerana kasih dan kita buat kerana takut. Kan?
Ada orang kat sekolah, kenapa dia sikat rambut kemas-kemas, rambut tak panjang, masuk baju tak in dekat sekolah? Kenapa? Sebab dia takut kat cikgu disiplin. Tapi dalam hatinya dia tak enjoy pun buat benda tu tuan-puan sekalian. Dia kata, skemanya nak kena masuk baju dekat dalam tak in tu. Nak kena tak in tu kan. Tuan-puan sekalian, lelaki kan kena tak in baju dekat dalam seluar kan. Jadi dia tak happy buat benda tu. Sebab dia buat benda tu kerana apa? Takut kat cikgu disiplin. Jadi dia buat-buat tapi dia tak happy. Dia berbeza kalau dia buat benda tu kerana dia suka benda tu. Dia sayang benda tu. Dia ada feel pada benda tu. So that's why tuan-puan sekalian, Quran ni bila kita baca, ya betul lah dia akan bagi kita guidance, panduan, petunjuk, hudan. Tapi hudan tu untuk apa? Petunjuk untuk kita makin rasa yang Allah tu sayang kat kita dan kita makin mencintai Allah. Patutnya orang yang baca Quran dengan tadabbur ni, makin dia percaya yang Allah tu sayang kat dia. Makin dia percaya yang dia kena cinta pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau that kind of feelings tidak berjaya diwujudkan dalam aktiviti tadabbur tuan-puan sekalian, maka kita kena berusaha lagi. Jangan kata, saya tak rasa lah Ustaz. Malahan tadabbur dah. Tak boleh macam tu. Kalau kita tak rasa, sebab tu kita kena makin rasa nak tahu lagi, nak kena bongkarkan lagi rahsia ilmu Allah daripada Al-Quran. Di situlah letak duduknya rahmat Allah. Kan? Di situ letak duduknya rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan tuan-puan sekalian, kita bila baca Quran dengan tadabbur, kita buat aktiviti tadabbur, di situlah kita akan rasa yang kita sedang membaca baik-baik cinta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita makin cinta pada Allah, Allah makin cinta pada kita, insya-Allah. Baik, tuan-puan, kita mukadimah kita pada hari ini. Sekadar nak merangsang kita punya semangat untuk mentadabbur Quran. Tak lama lagi nak Ramadan ni. So jangan sekadar selesa boleh baca Quran saja, tapi kita nak kena rasa insecure sikit bila mana kita tak faham ayat yang kita baca. Boleh Okey, baik tuan-puan sekalian, hari ini kita nak masuk ayat yang ke-42. Okey, ayat yang ke-42. Setelah ayat yang 41, ayat ke-41 kita bincang sebelum ni tuan-puan sekalian, kita ada mulakan sedikit cerita berkenaan dengan kisah Nabi Nuh alaihi salam. Ingat lagi tak? Ayat 41 tuan-puan sekalian kita sebut berkenaan dengan Allah Subhanahu Wa Taala kata ada satu fulk, ada satu bahtera yang sangat besar, gergasi, Allah takdirkan boleh berlayar dekat samudera lautan tuan-puan sekalian. Bayangkan ikut logik kita hari ini, benda hak besar, benda yang berat, kalau kita campakkan ke air, logiknya apa? Tenggelam. Kan? Dan kalau benda tu kecil, benda tu ringan, kita punya idea adalah benda itu akan terapung. Tapi ajaibnya kuasa Allah, tuan-puan sekalian, benda hak besar gedabak kat dunia ni, antaranya bahtera, boleh terapung dekat atas air. Dan kalau kita ambil satu kecil batu, tuan-puan sekalian, satu batu kecil tu, kan? Tuan-puan sekalian lempar dekat lautan, apa berlaku kat batu tu? Dia terapung ke? Tak. Dia akan jatuh ke bawah. So based on logik kita tak terpakai tuan-puan sekalian, sebab Allah Subhanahu Wa Taala ni dia ada amr pada khalq dia. Okay, dia ada amar pada khalq dia. Okay, dia punya sebutan itu macam berbelit sikit. Amar dan khalq. Okay, khalq itu maksudnya adalah ciptaan. Ciptaan. So ada benda yang Allah cipta, khalq, khalaqa, khalq, kan? Ciptaan, kan? Jadi Allah ada benda yang dia cipta. Tapi pada benda yang dia cipta itu, pada benda yang khalq itu adanya amar. Ada benda-benda yang Allah SWT takbirkan ataupun perintahkan kepada dia. Sebab itulah tuan-puan sekalian hari ini, walaupun kita kenal ciptaan tu adalah ciptaan itu, contoh air itu air, api itu api, kan? Kapal itu kapal, berat itu berat, ringan itu ringan, tapi dia tak boleh ikut logik kita. Sebab pada setiap ciptaan Allah, tuan-puan sekalian, dia kena ikut based on perintah Allah pada benda yang diciptakan itu. Faham tak? So dia tak boleh based on logik kita. Sebab saya pernah sebutkan pada kuliah sebelum ni kan. Logik kita, api itu panas. Kan? Tapi Allah ada amar pada api. Allah boleh kata, aku perintahkan kamu panas. Panas saja. Tapi kalau Allah perintahkan api itu untuk buat benda yang berlawanan dengan yang asal, iaitu dia jadi sejuk, boleh tak berlaku sejuk? Dan ada pun peristiwa dalam Al-Quran, tuan-puan sekalian, menggambarkan bila ada amar Allah pada khalq dia, pada ciptaan dia, benda yang asalnya panas boleh jadi sejuk. Kan Nabi Ibrahim alaihi salam. Lautan yang sifatnya memenuhi ruang. Kan sifat bagi liquid, tuan-puan sekalian, bagi cecair, sifatnya adalah memenuhi ruang. Kalau kita campak dekat dalam bekas star, dalam bentuk bintanglah dia jadi. Dia ikut ruang apa yang telah kita gazetkan ataupun apa yang kita tetapkan pada dia. Kan? Tapi tuan-puan sekalian, Allah kata boleh saja air itu sifatnya tidak memenuhi ruang kalau Allah amarkan pada khalq itu. Allah berikan perintah kepada air.
Contoh kisah Nabi apa? Nabi Musa alaihi salam. Bila dia pukul dengan tongkat tu puan sekalian, pam, terbelah dua tu puan sekalian. So nak katanya pada setiap khalq, pada setiap ciptaan adanya amar Allah. Adanya perintah Allah di situ. Jadi termasuklah kapal yang berat tu puan sekalian, ikut logik kita tenggelam. Tapi terapung itu bukan semata-mata sains, tetapi terapung itu disebabkan amar Allah pada ciptaan itu. Faham tak faham? Sama juga tuan-tuan sekalian yang Allah sebut pada burung. Kita duk sangka kan bila kita baca surah Al-Mulk, dalam surah itu Allah bagi tahu burung terbang sebab apa? Sebab safatin wa yaqbidun, kan? Awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidun, iaitu mengembangkan dan menguncupkan sayapnya tuan-tuan sekalian. So ikut logik, burung terbang sebab dia mengepakkan dan dikuncupkan sayap. Dia betul-betul. Itu logik dia. So the moment dia boleh kibas dia punya sayap macam tu tuan-tuan sekalian, maka terbanglah burung. Tapi ada tak tuan-tuan sekalian makhluk kat muka bumi ni, dia ada kepak, boleh kibaskan kepak dia dengan laju tapi tak terbang. Apa contoh? Burung apa? Yang tak terbang tu? Ostrich. Kan? Dia boleh kembangkan, kuncupkan sayap dia tapi dia tak terbang. So tak semualah makhluk bersayap boleh terbang. Setuju tak setuju? Kalau ikut logik kita, makhluk bersayap, kembang kuncup sayap dia, terbanglah dia. Tapi tak berlaku terbang. So jelas tuan-puan sekalian, burung terbang, kalau ikut sains, dia kembang kuncup. Tapi Allah nak bagi tahu, burung tu terbang bukan sebab sayap tu. Tapi burung tu terbang disebabkan Allah bagi Ar-Rahman pada dia. Kan ayat lepas tu Allah bagi tahu, la yumsikuhunna illa, sama surah Al-Mulk tadi tu. Tuan-puan sekalian baca tak setiap malam kan? Kan awalam yara ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbin ma yumsikuhunna illa Rahman, kan Allah kata. Kan Allah dah bagi tahu siap-siap bukan sebab kembang kuncup sayap tu. Dia terapung dekat atas sana sebab la yumsikuhunna, tidak ada benda yang telah mengapungkan dia dekat atas sana tu melainkan illa Rahman. Melainkan Allah dengan sifat Ar-Rahmannya. Allah nak bagi tahu macam tu. Begitu. Tak semua orang ada kaki tuan-puan sekalian boleh berjalan, tak betul? Ada orang-orang yang Allah uji dengan lumpuh. Dia tak boleh jalan walaupun dia ada kaki. Kan? Dan tak semua orang yang tak ada kaki tak boleh berjalan. Ada je orang yang tak ada kaki tapi boleh berjalan tuan-puan sekalian. Tahu tak? Jadi itu adalah letak duduknya amar pada khalaq. Okay? Letak duduknya perintah pada ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. So kita kena patuh pada hukum ni tuan-puan sekalian. So tak semua benda kat dunia ni tuan-puan sekalian dia kena ikut logik akal kita. Tak. Tapi kita kena usahalah untuk menepati ilmu logik tu sebab dia ada sunnatullah tu. Tapi kita tak boleh nak nafi ada benda-benda yang boleh hadir tanpa menepati logik kita pun. Okay? Ada benda yang boleh datang, ada benda-benda yang boleh hadir tanpa nak kena ikut pun logik kita. Sebab Allah owner pada semua benda kat muka bumi. Dan Allah boleh control everything dengan amar dia. Tuan-puan sekalian. Jelas setakat ni? Okay? Jadi termasuklah tentang fulk, bahtera Nabi Nuh AS yang berlayar di lautan. Okay? Sebab Allah sebut dalam ayat 42, okay, kita masuk ayat baru pada hari ini. Seperti biasa kita mulakan dengan isti'adzah. Mudah-mudahan Allah jauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Allah sebut dalam ayat 42, wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Dan kami ciptakan untuk mereka jenis-jenis kenderaan yang sama dengannya yang mereka dapat mengenderainya. Pening sikit dia punya kenderai kan. So tuan-puan sekalian nak katanya Allah bagi tahu lepas Allah jadikan satu kejadian iaitu bahtera Nabi Nuh berlayar di atas bah yang sangat bah besar tu, banjir besar tu, maka Allah kata selepas itu Allah ciptakan untuk kita satu kenderaan yang seangkatan macam bahtera Nabi Nuh. So nak katanya tuan-puan sekalian sampan ataupun teknologi perkapalan tuan-puan sekalian lepas tu ada tak lepas tu? Ke zaman Nabi Nuh je ada? Tak, lepas tu pun ada. Sebab Allah kata Allah ciptakan seangkatan, semisal dengannya tuan-puan sekalian. Untuk kita ni apa? Allah kata untuk kita ni jadikan sebagai kenderaan lah, mayar kabut. So kita boleh bergerak tuan-puan sekalian. Tetapi Allah pun sebut dalam ayat seterusnya, saya kena skip sikit untuk tuan-puan sekalian dapat ayat ni. Dalam ayat 44 nanti tuan-puan sekalian Allah bagi tahu, walaupun dia sama macam bahtera Nabi Nuh,
kamu tirulah sebiji pun teknologi seperti bahtera Nabi Nuh. Dia ada sayap ke, dia punya kapasiti besar, dia punya ruang kosong dia banyak. Kan? Tirulah sejibik sekalipun tuan-tuan sekalian, Allah kata, kalau aku tak bagi rahmat kepada kapal itu, dia tak akan terapung juga. Pernah tak tuan-tuan sekalian, kita tiru sebiji orang tu, tetapi at the end, the result tak sama. Pernah tak? Kan? Kita tiru sebiji, tapi the result tak sama. Sebab Allah nak bagi tahu, walaupun kopi 100% tuan-tuan sekalian, akhirnya memang tak sama. Dia sama macam barang lah tuan-tuan sekalian. Walaupun kita beli satu barang yang kopi AAA sekalipun, pernah beli tak barang kopi-kopi tu kan? Dia ada barang original, ada barang kopi. Kan? The moment kita dapat barang kopi tu tuan-tuan sekalian, kita tak rasa happy mana pun tuan-tuan sekalian, betul tak? Walaupun kita dapat beli, tapi nak compare kalau dapat barang yang original tuan-tuan sekalian, dapat barang ori tu lagi happy kan? Kan, tapi dia dapat barang kopi AAA tu happy juga, tapi tak se-happy kalau dapat barang ori. Betul tak? So nak kata tuan-puan sekalian, walaupun barang nampak macam sama, kopi 100%, tetapi level kita rasa benda tu lain. So memang nak kata tuan-puan sekalian, dia tertakluk pada rahmat Allah benda ni. Walaupun sama, kalau Allah tak bagi rahmat, dia tak jadi apa. Dia tak ada beza apa pun tuan-puan sekalian. Okay? Dia tak akan datangkan apa-apa pun tuan-puan sekalian. Itu poin saya. Okay? Sebab tu nanti bila ayat 44 kita akan baca, illa rahmatan minna wa mata'an ilahin. Allah sebut tentang rahmat dekat situ, melainkan dengan rahmat. Benda tu akan berlaku dengan rahmat Allah. Tu sekarang saya skip sikit. Tuan-puan sekalian boleh tahu mana direction ayat ni akan pergi. So bila ayat 43 pula datang, wa inna sya' nughriqhum fala sarikha lahum wa lahum yuqadun. Ayat tu saya cerita tadi tuan-puan sekalian. Sebab Allah bagi tahu tenggelam ke tak tenggelam ke, terapung ke tak terapung ke tuan-puan sekalian, dia bergantung pada apa? Rahmat Allah tu tadi. Kalau burung terapung dekat atas sana, dekat angkasa pun Allah kata la yumsikuhunna illa ar-rahman, maka Allah pun sebut ar-rahman yang telah menyebabkan dia terapung. Sebab itulah tuan-puan sekalian, pernah dengar tak istilah ni? Flying apa? Bukan flying without wing, apa dah? Kita biletan kita di lamun cinta tu. Pernah tak tuan-puan sekalian pernah dengar istilah angau kan? Kita macam terbang ke awang-awangan kita punya fikiran kan? Kan? So orang kata orang yang dilamun cinta yang sangat dahsyat ni tuan-puan sekalian, dia akan terbang. Walaupun dia tidak ada sayap, tapi pemikirannya, jiwanya, rohnya terbang bersama-sama dengan cinta yang dia ada. Walaupun macam mana? Melayang, betul. Kan? Ibaratnya tuan-puan sekalian, dahlah duduk berjauhan, tapi bercinta punya pasal tuan-puan sekalian, yang jauh boleh nampak dekat. Kan? Kita seolah-olah terbang ke tempat orang yang dikasihi itu ada, dan kita rasa macam kita ada dengan dia, sama-sama dengan dia. Nampak tak? So nak katanya logik, orang-orang yang dilamun cinta yang sangat dahsyat, dia boleh terbang tuan-puan sekalian. Walaupun jasadnya tak terbang, tapi dia boleh terbang dekat atas sana. So cinta pada kita yang kita rasa pun kita rasa dah melayang dekat atas sana. Macam mana kalau Allah bagi cinta pada makhluk yang bernama burung? Kan? So logik saja burung itu terbang kerana cinta Allah. Sebab cinta Allah tu dia rasa terlalu melampau sampai dia merasakan dia terbang bersama-sama dengan jasad. Faham tak tuan-tuan sekalian? Sebab yang ni Allah sebut, bukan saya sebut ni. Dia terapung bukan semata-mata sebab kembar kucuk sayap, tetapi disebabkan apa? Allah bagi rahmat pada burung. Tetapi ada satu surah lain tuan-puan sekalian, dalam surah An-Nahl pula ada cerita pasal ayat yang sama. Dia bunyi yang sama seperti ayat yang kita baca dalam surah Al-Mulk tu. Surah Al-Mulk kita baca awalam yara ila at-tayri fawqahum kan, safatin wa yaqbidin. Tapi dalam surah An-Nahl Allah sebut ayat yang mirip dengan ayat surah Al-Mulk tu. Allah sebut juga awalam yara ila at-tayr. Sebut juga pasal tidakkah kamu melihat burung. Tapi dalam ayat surah An-Nahl tu Allah sebut perkataan musakharatin. Musakharatin. So walaupun Allah bagi rahmat pada burung, tapi kalau burung tidak musakharat, kata Allah. Mana musakharat? Musakharat ni bermaksud berserah diri pada Tuhan. Aku dah bagi cinta kat kamu burung, tetapi kalau kamu burung tidak berserah pada aku, maka dia tak akan menyebabkan kamu terbang ke angkasa. So, nak kata tuan-puan sekalian, cinta daripada Allah perlu disambut dengan penyerahan diri pada Tuhan. Barulah rahmat itu akan meninggalkan kesan. Saya ulang poin ini sekali lagi. Rahmat Allah bila datang, dia kena datang bersama-sama penyerahan diri kepada Tuhan, barulah rahmat itu akan meninggalkan kesan.
So kalau Allah bagi banyak rahmat sekalipun tuan-tuan sekalian, tetapi tidak datang bersama-sama musakharat, penyerahan diri, maka dia tak akan jadi apa-apa. Faham tak? Maksudnya rahmat itu tidak akan meninggalkan kesan. Tuan-tuan sekalian sekarang ni, tuan-tuan sekalian, kita ada tak rahmat Allah bagi kat kita sekarang? Apa dia? Datang kelas tadabbur satu lagi. Ni. Yang kita tak perlu paksa, tak perlu minta setiap masa ni, apa benda? Nafas kita. Nafas kita, tuan-tuan sekalian, Allah bagi walaupun kita tak minta. Allah still bagi kat kita nafas ni, tuan-tuan sekalian. Ni, pergerakan darah kat dalam badan. Ada tak tuan-tuan sekalian minta untuk dia mengalir setiap masa? Ada tak tuan-tuan sekalian minta pada Allah setiap detik untuk nak dipamkan jantung tu, tuan-tuan sekalian? Tak minta. Semua itu berlaku disebabkan Allah bagi rahmat kat kita. Tetapi dengan rahmat Allah berikan kepada kita, kalau kita tidak melakukan penyerahan diri, rahmat tu tak akan tinggalkan kesan pada hati kita apa-apa pun. Faham tak? So rahmat itu perlu disambut dengan penyerahan. Ataupun dalam bahasa yang tuan-tuan sekalian lebih familiar di samping penyerahan tu adalah rahmat perlu disambut dengan nilai ubudiyah. Itu in Arabic kita sebut. Rahmat Allah perlu disambut dengan nilai ubudiyah, iaitu perhambaan dan penyerahan kepada Allah. Barulah kita akan rasa that kind of love yang Allah nak berikan kepada kita. Ubudiyah, ubud. Dia datang dari perkataan abdun. Abdun tu kan hamba. So kalau kita nak konsepkan perkataan tu, kita sebut ubudiyah. Ubudiyah. Itu ubudiyah. So kena ada benda tu, barulah rasa cinta tu. Berserah diri ataupun memperhambakan diri. Iyyaka na'budu tu kan. Sebab tu suratul Fatihah, lepas Allah sebut Ar-Rahmanir Rahim, ada perkataan Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yaumiddin, lepas tu apa? Iyyaka na'budu. Nampak tak? Ar-Rahman perlu disambut dengan na'bud. Kena perhambakan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Barulah orang tu akan diperkenankan ihdinas siratal mustaqim. Sebab rahmat Allah yang terbesar pada hamba dia adalah Allah sentiasa pandu kita dengan petunjuk daripada dia. Itu rahmat Allah paling besar. Sebab tu bila Allah sebut Ar-Rahman Allamal Quran, sebab petunjuk itu kita boleh perolehi daripada mana? Al-Quran. Sebab tu nombor satu lepas Allah sebut perkataan Ar-Rahman dalam surah Ar-Rahman tu, Ar-Rahman nombor dua apa ayat kedua? Allamal Quran. Nampak tak? Seolah-olah Allah bagi tahu the biggest rahmat Allah kepada manusia adalah bila Allah ajarkan kepada kita Al-Quran. Dan ajar Quran tu maksud dia apa? Mengajarkan petunjuk kepada kita, tuan-tuan sekalian. Sebab Al-Quran Allah kata turun sebab apa? Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudal linnas. Nak bagi petunjuk kat kita. Sebab tu nampak sangat perfect. Sebab itulah suratul Fatihah kita kena baca paling kurang 17 kali sehari. Sebab dia datang a very big picture of the concept of sebenarnya kita nak capai rahmat Allah tu macam mana. Nak rasa rahmat Allah tu macam mana. Lepas Allah bagi rahmat, kena sahut dengan na'budu. Dan bila kita na'bud kepada Allah, kita rasa rahmat Allah, barulah Allah perkenankan ihdinas siratal mustaqim tu. Baru mudah nak dapat petunjuk tu. Ni baca Quran tak rasa macam Allah nak cerita pasal apa, nak rasa nak apa, Allah nak bagi cinta kat kita. Kita baca Quran macam-macam buku teks akademik saja. Dia bukan begitu. Dia kena ada rasa eager, rasa seronok, rasa teruja macam tuan-tuan sekalian dapat surat cinta tu. Macam mana dia punya teruja? Masa tuan-tuan sekalian dapat surat cinta dulu tuan-tuan sekalian, macam mana teruja nak buka surat tu? Ke rasa macam tu je? Gitu. Asal macam tu ke? Bila baca surat cinta daripada kekasih? Dapat surat cinta tuan-tuan sekalian, sebelum buka lagi berbunga hati dah. Betul? Tak tahu konten pun lagi. Sebenarnya dalam konten tu nak minta clash. Contoh. Kan? Tapi sebab dapat surat cinta daripada dia. Sebab daripada dia sahaja tuan-puan sekalian, tak tahu konten apa lagi dalam surat tu, kita dah berbunga-bunga hati dah. Ada tak kita hari ni tengok Quran, bila lalu kat rumah-rumah tuan-puan sekalian, tengok Quran kat tepi rak kita tu, ada tak kita rasa macam, nak pergi ambil Ada tak that kind of keterujaan bila kita nampak Quran kat sekeliling kita pada hari ni? That's why hari ni petunjuk kita tak dapat nak garap. Disebabkan apa? Kita tak teruja nak buka Quran. Kan? Keterujaan tu tak ada. Sedangkan Allah nak bagi tahu, this is a letter of love to all of you. Ini surat cinta kepada kamu semua. Just grab it. Ambil dia. Cepat-cepat.
Dan kamu kena ada penyerahan. Sebab itulah Allah kata nak baca Quran dengan penyerahan, cara dia macam mana? Jangan ada ragu pun pada Quran. Betul tak? Lepas ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lepas tu surah apa? Lepas tu surah apa? Surah Fatihah. Lepas surah Fatihah surah apa? Al-Baqarah. Tuan-tuan sekalian perasan tak? Ini bukan kebetulan ni. Ini memang Allah dah susun comel loteng dah susunan Quran. Lepas Allah kata kita minta pada Allah tunjukilah kita jalan yang lurus, surah selepas surah Al-Fatihah adalah jawapan bagi doa kita tadi. Kita tak ada tangan pada Allah untuk ya Allah bagilah kami ni, petunjukilah kami ni jalan yang lurus. Tapi kita mesti wonder bila Allah nak makbulkan doa saya ni. Tapi lama dah Allah makbulkan doa kita tuan-tuan sekalian. Sebab surah selepas surah Al-Fatihah, ayat 1 dengan ayat 2 adalah jawapan bagi doa aku tadi. Kamu minta apa? Kamu minta petunjuk? Okey, nak tahu tak petunjuk daripada mana? Alif Lam Mim, Zalikal Kitabu La Raiba Fihi Hudan. Kataan yang sama Allah sebut dalam ayat ke-6 Fatihah tadi. Ihdina Hudan. Ihdina Hudan. Kau minta petunjuk tadi kan? Nah, aku nak bagi ni. Zalikal Kitabu. Ini adalah kitab La Raiba Fihi. Kau tak boleh ragu pada dia. Nampak tak? Kamu katakan kamu berserah diri kepada rahmat Allah. So, bila kau baca Quran, yang di sana ada kalam cinta daripada Allah, so, cara penyerahan yang terbaik adalah jangan langsung ragu pada kitab ni. Jangan sekali-kali ragu pada kitab ni. La raiba fihi. Tidak ada keraguan pada kitab ini. Dan once kamu tak ragu, Quran ni ada sesuatu benda yang, tidak ada benda yang tak bagus, ataupun kamu ragu kalau benda ni ada benda tak bagus daripada Quran, so idea jangan ragu langsung. The moment kamu tak ragu, hudan lil muttaqin. Dia akan jadi petunjuk kat kamu. Faham tak? So nampak tak? Cara penyerahan pada Quran macam mana untuk saya dapat rahmat Allah daripada Quran ni? Saya kena buka Quran tanpa ada rasa ragu. Maksudnya saya baca ayat ni, kalau Allah janji sekian, saya tak boleh kata, ya ke? Tak boleh kata macam tu. Kalau Allah ancam sekian, ya betul ke? Tak boleh macam tu. So every single words yang Allah bagi tahu kat kita semua tu benar belaka. Dan tak boleh ragu langsung. Barulah kita akan dapat apa rahmat dan apa petunjuk yang Allah nak berikan kepada kita. Itu yang nak diceritakan tuan-tuan sekalian. So walaupun berbicara tentang pasal bahtera yang berlayar di lautan, walaupun kita sedang berbicara tentang Allah kata Allah boleh tenggelam, Allah boleh apungkan tuan-tuan sekalian, dan Allah kata semua itu sebab rahmat Allah. Now we know that tuan-tuan sekalian betapa besar fungsi rahmat Allah pada hari ini. Dan rahmat Allah ni bukan ada pada sampan dan bahtera saja, tapi rahmat Allah di mana-mana dalam kehidupan kita tuan-tuan sekalian. Allah cuma tunjukkan satu bahagian je ciptaan dia yang mendapat rahmat Allah. Kapal besar boleh terapung di saat aku boleh tenggelamkan kapal itu. Tapi kalau kapal besar boleh terapung dengan rahmat Allah, takkan kita pada hari ini untuk selamat kita ni nak dibandingkan dengan kapal tuan-tuan sekalian, lagi besar ke lagi kecil? Nak banding kita dengan kapal bahtera Nabi Nuh AS. Kita lagi kecil. Kalau kapal besar tu boleh terapung sebab rahmat Allah, takkanlah Allah tak boleh selamatkan hamba yang lagi kecil daripada bahtera. Faham tak? Dengan rahmatnya. Jadi, dalam ayat ini sekadar memperlihatkan satu bahagian makhluk yang mendapat rahmat, tapi kesannya kepada kita untuk melihat banyak lagi kesan rahmat Allah dalam kehidupan. Okay, saya bagi contoh yang terakhir tuan-tuan sekalian. Nak kata punyalah hebat satu rahmat daripada Allah ni, apa kesan? Tuan-tuan sekalian, dalam suratul Kahfi yang kita baca setiap hari Jumaat tu, tuan-tuan sekalian, kan ada babak pemuda Al-Kahfi kan? Kan? Pemuda Al-Kahfi selamat sebab apa? Siapa boleh jawab soalan saya? Dia kan lari daripada raja yang mengaku sebagai anak Tuhan. Okey, kenapa dia boleh selamat? Sebab dah tahu jawapan tadi kan? Macam dah tahu dah ustaz cerita ni, mesti ada kaitan dengan cerita ni. So kita mungkin akan jawab rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, tapi mana babak yang menceritakan pasal benda ni? Bayangkan tuan-tuan sekalian, dekat belakang Ashabul Kahfi, orang tengah duk kejar dia. Dan biasanya kalau orang tengah kejar kita, kalau kita diberi peluang untuk panjatkan satu doa kepada Tuhan, tuan-tuan sekalian akan minta apa? Kalau tuan-tuan sekalian kena kejar kat belakang tu, kalau tuan-puan sekalian ada peluang untuk menadah tangan berdoa kepada Allah, tuan-puan sekalian akan minta apa? Minta apa? Minta apa? Minta rahmat. Minta keselamatan kan?
Logiknya orang tengah duk kejar kat belakang kita, nak tangkap kita, nak buat something yang harm kepada kita, keburukan pada kita. Logiknya kalau dapat peluang tanda tangan, kita akan minta pada Allah, ya Allah selamatkan aku, ya Allah. Tapi Ashabul Kahfi, betul dia nak selamat. Tapi dia masa dia tengah dikejar oleh pihak musuh, yang dia minta pada Allah apa tuan-puan sekalian, doa itu terakam kemas dalam suratul Kahfi, ayat ke-10 tak silap saya, Allah sebut, Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Betul? Dia tak minta pada Allah, ya Allah, Allah merzukna salamah, ya Allah rezekikan aku keselamatan. Dia tak minta benda tu. Bukan bermaksud dia tak nak selamat, dia nak selamat, tapi bagi Ashabul Kahfi yang mempunyai akidah yang jelas tuan-puan sekalian, dia percaya bahawasanya kalau aku minta selamat, Allah boleh bagi aku selamat. Tapi kalau aku minta rahmat, Allah boleh bagi aku lebih dari selamat. Faham tak faham? Boleh beza tak? Kalau saya minta selamat, Allah boleh bagi selamat tu. Tapi kalau saya minta rahmat, ini kefahaman Ashabul Kahfi, kepercayaan Ashabul Kahfi. Kalau saya minta rahmat, Allah boleh bagi selamat dan benda-benda lain sama. Faham tak? So Allah boleh bagi benda lagi besar daripada sebuah keselamatan. Itu adalah idea kenapa dia minta rahmat. Dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kesan satu rahmat Allah berikan kepada pemuda Al-Kahfi, apa kesan yang kita boleh tengok pada hari ini? Dia minta nak rahmat time tu je. Masa time dia tengah kena kejar tu. Tapi tuan-puan sekalian, siapa jangka dengan dia minta satu rahmat, bukan sekadar selamat. Tapi Allah tidurkan dia. Allah selamatkan akidah dia selama 300 tahun, tuan-puan sekalian. Kita hari ini, tuan-puan sekalian, nak jaga kita punya iman untuk hari esok pun tak ada jaminan, betul? Tapi Allah jaga akidah dan iman Ashabul Kahfi 300 tahun. Sebab apa? Satu rahmat Allah bagi dekat dia. Ini baru satu punya cerita satu rahmat ni. Dan tak cukup dengan satu rahmat itu telah menyebabkan dia diselamatkan akidah dan iman 300 tahun. Apa lagi kesan yang berlaku tuan-puan sekalian? Apa lagi? Cerita dia Allah rakamkan dengan kemas dalam Quran, dalam suratul Kahfi, dan orang baca cerita dia sampai hari kiamat. Orang duk agung, bukan agung lah, minta maaf, bukan word yang tepat. Orang duk akan anggap Ashabul Kahfi ni sebagai hero sepanjang zaman, sebab sampai kiamat orang duk baca cerita dia. Betul tak betul? Dia mungkin nampak hero pada time tu, tapi Allah kata Ashabul Kahfi bukan hero pada time tu sahaja menyelamatkan akidah, tapi dia adalah hero sepanjang zaman sampai hari kiamat. Allah bagi berapa rahmat dekat Ashabul Kahfi? Satu. Hanya dengan satu rahmat itu kesan yang berlaku, tuan-puan sekalian. So agak-agak kita hari ini, kalau Allah bagi rahmat lebih daripada satu, tidakkah lagi besar kesannya dalam kehidupan kita? Kan? Nampak tak? So tuan-puan sekalian, sebab itulah pada hari ini, kalau kita baca dalam Quran, tuan-puan sekalian, para Nabi ni, saya pernah cerita tak pasal benda ni? Para Nabi, tuan-puan sekalian, bila nak minta doa pada Allah Subhanahu Wa Taala, dia tak akan direct sebut apa yang dia nak. Nabi Ayub sebagai contoh, tuan-puan sekalian. Nabi Ayub alaihissalam, dia sakit kan? Kita semua tahu dia ada satu penyakit yang kulit sampai lemah badan baginda. Tapi waktu Nabi Ayub sakit, dan kalau kita sakit, tuan-puan sekalian, kalau kita ada peluang untuk berdoa pada Allah, nak minta apa? Kesembuhan. Tapi Nabi Ayub minta apa, tuan-puan sekalian? Ada tak dia tanda tangan pada Allah, ya Allah, ishfini, sembuhkan aku? Tak. Tapi bukan bermakna dia tak nak sembuh. Dia nak sembuh tu, tapi dia tahu dan percaya, kalau aku minta sembuh je, Allah boleh bagi sembuh tu. Tapi aku nak minta lebih, sebab Allah boleh bagi lebih daripada sekadar kesembuhan. Sebab itu doa Nabi Ayub alaihissalam adalah, Ya Rab, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, iznada rabbahu, anni massaniyadur. Dia berdoa pada Allah, pada Tuhannya, anni massaniyadur. Dia mengadu dulu, wahai Tuhanku, sesungguhnya aku telah ditimpa satu kemudaratan. Dia mengadu dulu. So nak kata ini adab dengan Tuhan, tuan-puan sekalian. Kalau kita kat dunia pada hari ini, kalau orang main mengadu kat kita, kita rasa rimah dah. Rimah. Tapi Allah kata, kamu hamba aku, kau mengadu kat aku makin cinta kat kamu. Ngadu. So Nabi Ayub mengadu pada Tuhan. Dia kata apa? Ya Allah, aku tengah ditimpa kemudaratan ni. Dia mengadu dulu. Dia jadikan Allah tempat dia mengadu. Anni masaniyaddur, aku telah ditimpa, dikenakan satu kemudaratan, ya Tuhan.
Lepas tu kita mungkin expect, oh dia dah mengadu ni, lepas ni mesti minta sembuh. Tak. Ayat seterusnya adalah wa anta arhamur rahimin. Itu dialog dia. Mula-mula mengadu anni masaniyad-dur, sesungguhnya aku telah ditimpa satu kemudaratan, wa anta arhamur rahimin, dan kamu adalah Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Mengasihi. Stop. Habislah doa. Maksudnya apa? Di saat dia sakit, yang dia minta pada Tuhan, dia tagih pada Tuhan, bukan dia minta sembuh dalam sebutan yang direct. Tapi dia minta pada Allah, please give me your rahmat ya Tuhan. Wa anta arhamur rahimin, bagi rahmat kamu. Tapi tuan-tuan sekalian, saya claim sekali lagi, bukan Nabi Ayub tak nak sembuh tu, dia nak sembuh. Tapi dia percaya kalau Allah bagi rahmat, Allah boleh bagi lebih daripada sembuh. Lebih daripada sembuh. So nampak tak Nabi Ayub ajar kita depend terlalu amat, yang teramat-amat kepada rahmat Allah tu. Tagihlah, mohonlah, mintalah rahmat Allah. Tapi kita pada hari ini tuan-puan sekalian, kalau duk tadah tangan kepada Tuhan, ya Allah rahmati aku. Kita tak puaskan kata dalam berdoa kan? Kalau kita berdoa, ya Allah rahmati aku, rata-rata orang kata, ustaz saya tak puaslah berdoa macam ni. Kenapa tak? Ya Allah rahmati aku, ya Allah. Kita rasa macam tak. Kita pula rasa kosong dengan doa. Kenapa kosong? Dia bukan sebab doa tu bermasalah. Yang bermasalah adalah keyakinan kita kepada Tuhan dalam memberikan rahmat kepada kita. Itu yang masalah. Patutnya dengan doa irhamni, ya Allah rahmati aku, doa yang sependek itu saja tuan-tuan sekalian telah mendatangkan makna yang besar sebenarnya. Ya Allah rahmati aku. Sebab pada kalimah itu saja tuan-tuan sekalian mengandungi satu falsafah, satu permintaan yang sangat besar sebenarnya. Nabi Ayub yang tengah sakit teruk minta rahmat. Ashabul Kahfi tengah duk kena kejar kat belakang tuan-tuan sekalian pun minta rahmat pada Tuhan. Kan? Betul tak? Jadi jelas tuan-puan sekalian, rahmat ni adalah benda yang sangat besar dalam kehidupan. Sangat besar. So, walaupun sebab tu saya kata, tuan-puan sekalian, walaupun berbicara pasal bahtera ni, tapi ini adalah cuma satu juzuk untuk kita melihat juzuk yang besar lagi. Juzuk yang banyak lagi siri-siri rahmat Allah kepada manusia. Ini teaser untuk kita merenung balik apa rahmat yang telah Allah berikan kepada kita, tuan-puan sekalian. Boleh So again tuan-puan sekalian, ayat 44 Allah sebut illa rahmatan minna wa mata'an ilahi. Okey, perkataan mata' tuan-puan sekalian, perasan tak wa mata'an dekat dalam ayat tu? Saya pernah cerita tak pasal span sebelum ni? Pasal kan? Pernah kan? Yang dunia tu, sebab kita biasa dengar kan bila Allah sebut tentang dunia, dunia mata' kan, dunia itu adalah mata'. Kita kata mata' ni maksudnya adalah kesenangan lah. Terjemahannya adalah kesenangan. Mata'ul apa, pernah dengar tak ayat ni? Mata'il hayati dunia. Mata'il hayati dunia. Perkataan mata'. So mata' seringkali diterjemahkan dalam terjemahan kesenangan. Maksudnya adalah kesenangan. Tapi pernah tak saya sebut tentang makna asal bagi perkataan mata' dekat sini? Iaitu mata' datang daripada makna span, ikut Arab klasik. Pernah tak cerita kat sini? Tak pernah lagi? Confirm? Okey. Tuan-puan sekalian, bila Allah kata illa rahmatan minna wa mata'an ilahin, Allah kata dengan rahmat Allah tu kita akan mendapat kesenangan hidup kan dalam ayat ni kan. So apa yang dimaksudkan dengan kesenangan tu? Adakah senang dekat sini bermaksud kita ni tak perlu buat apa-apa? So kena faham terma mata' tu dengan baik-baik tuan-puan sekalian. Baik. Mata' ni kalau ikut bahasa Arab klasik, mata' tidak diterjemahkan sebagai kesenangan. Tapi dalam orang Arab klasik, bila sebut perkataan mata', ni apa tu? Okay. Dalam Arab klasik, bila sebut perkataan mata', mata' ini bermakna span. Tuan-tuan tak? Span basuh pinggan tu? Span tu. Sebab itu tuan-tuan sekalian, bila orang Arab dulu, bila dia basuh pinggan, tiba-tiba span dia hilang, span yang dia duduk basuh pinggan tu hilang, dia akan sebut perkataan ni. Dhahaba mata'in. Telah hilang, telah pergi spanku. Dhahaba mata'in. So, mata' itu pada penggunaan Arab klasik bermaksud span. Span tu. Kan? So, apa kaitan span dengan kesenangan? Kaitannya tuan-puan sekalian adalah, betul tak kita katakan, perkaitan yang paling mudah kita nak kenakan adalah, span itu memudahkan, menyenangkan kehidupan kita. Katakanlah span tu tak ada tuan-puan sekalian, macam mana kita nak basuh kuali yang kita duk masak kari kambing tuan-puan sekalian? Dia punya lemak-lemak tu tuan-puan sekalian, berani tak nak sentuh dengan tangan saja? Beranilah, tapi tahulah beri, kata Kelantan beri. Dia akan macam lekat dia punya lemak-lemak kat kita punya tangan.
Sampai putih-putih tangan kita kan tuan-tuan sekalian kan. Nak kata tuan-tuan sekalian, adanya span dia menjadi penghalang tangan kita direct contact dengan lemak-lemak yang sangat tepu tu tadi. Kan? Jadi dia memudahkan kita punya kehidupan. Betul? Itu adalah perkaitan yang mudah untuk kita kenakan, perkaitan span dengan kesenangan hidup. Cuma tuan-puan sekalian saya nak tanya, walaupun span ada kat rumah, tapi kalau kita tak guna dengan baik, dia akan memberikan kesenangan tak pada kita? Tak. So the idea is, bila Allah telah mudahkan kepada kita, kita kena guna dengan baik. Betul tak betul? Sebab kalau tak guna span dengan betul, tuan-puan sekalian duk guna span dengan cara yang salah. Macam mana guna span dengan cara yang salah? Contoh. Tak basahkan ke, tak gunakan dengan sabun ke tuan-puan sekalian. Walaupun kita guna span, tapi dia tak akan menghilangkan minyak pada kuali kalau tak guna dengan cara yang betul. Betul tak? Dia kena ada added value, kena letak sabun sikit, barulah dia akan jadi mudah untuk kita. Tapi kadang-kadang benda itu telah Allah mudahkan, tapi kalau tak kena cara, kita akan rasa susah. Tapi kalau kita rasa susah, jangan salahkan Tuhan sebab Allah telah susahkan kita. Bukan sebab Allah susahkan kita. Kita yang tak guna dengan betul. Faham tak faham? Okay? Sebab bila Allah kata dengan rahmat dia, kita akan dapat kesenangan. So kalau kita still rasa susah lepas Allah bagi rahmat tu, dia bukan isu sebab Allah yang telah susahkan kepada kita. Sebab apa? Sebab kita tak guna dengan cara yang betul. So gunalah dengan cara yang betul. Barulah dia akan benar-benar bermakna kesenangan kepada kita. Dan tuan-puan sekalian, bila Allah kata Allah dengan rahmat tu akan bagi kesenangan kat kita, kesenangan ni sepatutnya tidak akan menyebabkan kita lupa kepada siapa yang bagi senang. Sebab Allah kata dengan rahmat tu kita dapat senang. Tapi berapa ramai manusia lepas Allah bagi rahmat dia senang, dia lupa kepada siapa pemberi kesenangan. Saya nak tanya tuan-puan sekalian, kembali kepada kaitan dengan span tadi. Span, tuan-puan sekalian, kita guna. Ada tak tuan-puan sekalian bila kita guna span yang telah memudahkan kehidupan kita ni, kita sampai setiap masa teringat kepada span? Ada tak ada? Ada tak? Datang kelas pada hari ni, lepas bangun pagi tadi, duduk sahur pagi tadi, tuan-puan sekalian, dia duduk guna span dekat dapur. Dia duduk basuh pinggan, dia duduk makan nasi goreng dekat sahur pagi tadi, tuan-puan sekalian. Dia duduk basuh, tuan-puan sekalian. Ada tak datang kelas pagi ni, dia teringat dekat span dekat rumah? Apalah khabar span aku, ada tak? Tak ada kan? Dan tuan-puan sekalian, menariknya, walaupun span itu memudahkan kehidupan kita, kita tidak pula ada satu attachment hati dengan span. Betul? Sebab itu, the moment span tu hilang fungsi, which means dah hilang daya serapan, dia dah haus, tuan-puan sekalian, apa kita buat dengan span tu? Buang je. Ada tuan-puan sekalian menangisi pemergian satu span tu? Ada? Dia menangis. Terima kasih. Ada? Tak ada. Sebab kita tidak ada satu keterikatan hati dengan span tu. Sebab itu bila dia berfungsi, kita just gunakan sekadar manfaatnya sahaja. Tapi bila dia hilang fungsi, kita boleh buat baling macam basketball ataupun sekadar dalam tong sampah. So, gitu. Sebab benda sudah tidak ada nilai. So Allah kata sepatutnya senang itu, dia betul lah memudahkan kamu. Tapi jangan sampai kesenangan itu masuk dalam hati kamu. Senang tu jangan masuk dalam hati. Guna macam guna span. Kau rasa senang tapi kau tak letakkan span tu di hati kamu. Senang yang aku telah mudahkan untuk kamu kat dunia ni, jangan letak dekat hati, letak kat tangan je. Sebab the moment kalau Allah nak ambil balik senang tu, kita mudah nak lepas. Kalau diletakkan dekat hati, kalau Allah nak ambil tuan-puan sekalian, yang tu tak redha untuk dilepaskan tu. Apa bentuk senang yang Allah bagi kita, tapi ramai manusia hari ni, dia letak bukan dekat sini, tapi letak kat sini. Apa benda? Duit. Betul tak? Duit itu memang memudahkan kita, tapi ramai orang letak duit bukan dekat tangan. Tapi orang letak dekat mana? Dekat sini. Betul tak? Sebab tu bila time datang seruan infak, dia rasa macam dia main dekat sini. So bila nak seru infak, dia rasa susah sebab dia bermain kat sini. Tahulah duit tu letak dekat mana sekarang. Sebab dia pergi dekat sini. Betul? Tapi kalau datang seruan infak, dia tak fikir apa, dia tahu Allah akan bagi lebih baik, dia akan mudah nak bagi. Faham tak? Sebab nanti, tak lama lagi tuan-puan sekalian, dalam ayat yang sekejap saya cari. Ni, tak lama lagi. Sekarang ayat 44 kan? Lagi 3 ayat tuan-puan sekalian, nanti kita akan tengok apa contoh-contoh orang-orang yang letakkan kesenangan yang dia ada bukan dekat tangannya, tapi dekat hati dia.
nanti akan ada satu seruan infak berlaku kepada orang-orang Quraisy di Mekah, orang-orang kafir di Mekah. Iaitu Allah kata, anfiqu mimma razaqakumullah. Infakkan apa yang telah Allah rezekikan kepada kamu. So rezeki itu kan memudahkan. So bila Allah kata infaklah apa yang telah aku rezekikan kepada kamu. Dan tuan-puan sekalian, nak cerita sekarang ke? Nanti 47 Okay? Nanti anti climax Kan? So kita anggaplah tuan-puan sekalian nak kata ada dah teaser. So bila Allah sebut illa rahmatan minna wa mata'an, dia ada falsafah span dekat situ yang terbalik tuan-puan sekalian. Span kita gunakan sekadar ambil manfaat, tetapi bila nak dilepaskan kita mudah nak lepaskan sebab kita tak letakkan span dekat hati. Senang memang senang, tapi senang jangan letakkan dekat hati. Dapat kenderaan tuan-puan sekalian, boleh bergerak sini sana tuan-puan sekalian, boleh gunakan, boleh kita ambil manfaatnya untuk bergerak ke sana ke sini tuan-puan sekalian, tapi jangan letakkan kenderaan di hati kita. Sebab tuan-puan sekalian terbukti tak hari ini, disebabkan letakkan dekat hati kenderaan tu, keluarga boleh berpecah belah, boleh hancur institusi kekeluargaan kerana kereta. Contoh apa tuan-puan sekalian? Ayah dia bawa beli kereta baru. Ni cerita betul tuan-puan sekalian. Ayah dia bawa beli kereta baru. Bawa anak-anak, isteri bawa naik kereta ni pergi jalan-jalan tuan-puan sekalian. Tapi anak tuan-puan sekalian dah, anak. Bila dah kita belikan makanan kat dalam kereta tuan-puan sekalian, apa benda yang berlaku? Logiklah kalau tumpah ke, anak-anak ni pula kalau time pening kepala tuan-puan sekalian, dia bukan boleh alert macam kita nak tahan muntah ke apa. Kalau dia nak muntah juga tuan-puan sekalian. Tapi apa yang berlaku tuan-puan sekalian? Anak tu tengah tak sihat. Tapi sebab anak muntah dalam kereta, marah si anak. Marah anak. Sayang kereta lebih daripada anak tuan-puan sekalian. Apa tak? Kan? Saat cerita ni tuan-puan sekalian, saya nampak banyak keadaan. Bila kita tumpang kereta orang ke, kita naik kereta sendiri ke, benda ni kadang-kadang diuji pada hati kita. Betul? Laki khususnya. Kereta ni memang dia punya nyawa. Nah. Oh, keretanya nyawa dia lah tuan-puan sekalian. Sebab tu ada orang lelaki sanggup berhabis beribu ringgit, berpuluh ribu, beratus ribu untuk apa? Make up kereta saja. Tapi nak beli kosmetik untuk bini, dia berkira pun. Kan? Untuk dia tengok tiap hari tu, dia berkira pula pak tu. Kan? Tapi untuk kereta ada 100 ribu rim tak apa. Rim kereta tu. 100 ribu dia sanggup beli. Gitulah. Orang lelaki gitulah. Kan? Saya pernah tengok tuan-puan sekalian, kawan saya. Ini cerita betul tuan-puan sekalian. Kita duk pergi jalan. Masa dulu tuan-puan sekalian sebelum saya aktif untuk kuliah dekat secara bebas ni, saya dulu buat konsultan motivasi. Sekarang ni buat tapi saya dah slow down tuan-puan sekalian. Sebab saya dah cuba nak slow down untuk pergi sekolah-sekolah tuan-puan sekalian. Waktu kita ada program-program dekat Terengganu, kat Kelantan tuan-puan sekalian, sebab kita ada barang modul, nak gerak naik flight rugi. Dia kena naik kereta lah sebab ada barang-barang modul dekat belakang bonet tuan-puan sekalian. Jadi bila kita naik kereta kawan kita, sebab kebetulan tuan-puan kawan kita ni ada kereta besar sikit daripada kita. Dia ada kereta macam 4-wheel lah, tapi tidak 4-wheel, dia macam Avanza macam tu lah. Tapi kereta baru masa tu. Saya ni kereta tuan-puan sekalian, kereta sedan je, tapi nak muatkan barang modul terlalu banyak, tak cukup kereta sedan saya. So kena naik kereta besar sikit. So kita pinjam kereta kawan saya yang jadi facilitator. Tapi kereta baru masa tu. Kereta Avanza, masih ingat. So kita pun tuan-puan sekalian on the way nak pergi jalan jauh, kita mestilah berhenti tepi-tepi jalan beli buah-buahan ke apa tak. So beli buah, masa tu kebetulan pula buah kita beli tu buah apa? Buah mata kucing. Tu buah mata kucing tu mas. So bila saya duduk depan, dia pun duduk depan, sebelum PKP lagi ni cerita ni, kan? Duduk depan sebelah-sebelah tuan-puan sekalian. Macam biasalah kita tengah-tengah nak hilangkan ngantuk, nak teman dia bawa kereta, kita duk makanlah buah mata kucing tu. Tapi tuan-puan sekalian perasan tak bila kita picit buah mata kucing nak buka tu, dia kan merecik dia punya air tu. Gitu kan? Yang tu tiba-tiba tuan-puan sekalian, tadi tengah duk seronok cakap tuan-puan sekalian dalam perjalanan tu, rancak je bercerita. Kita duk buah, tapi sebab lepas saya terpicik buah tu, merecik kat cermin kereta, dia pandai selek dah. Dah tak mesra macam tadi. Tiba-tiba. So nak kata persahabatan tiba-tiba jadi renggang sekejap, jadi awkward sekejap. Sebab apa? Sebab ada air manis terkena cermin kereta kat depan je pun. Gitu je. So nak kata ada, bukanlah kawan saya ni letakkan kereta kat hati, tidak. Ni contoh saja. Sebab perasan sangat tuan-puan sekalian. Dia tak tegur dah lepas tu. Senyap je gitu. Kita pun duk makan macam biasa, tapi duk dah tahu dah dia mungkin ada something wrong dengan picit buah tadi lah. Kita pun dekat dalam plastik tu. Gitu. Kan? Sebab nak makan juga. So nak kata itu ceritanya tuan-puan sekalian. So ada kesenangan, jangan letak dekat mana, jangan letak kat hati. Letakkan dekat atas. So kalau apa yang berlaku kita mudah nak lepaskan. Kereta aksiden pun kan tuan-puan sekalian mudah nak lepaskan.
Gitu. Kita tidak akan jadi orang yang tak redha pada ketentuan Allah. So redha ni bermula dengan apa? Letakkan dekat mana kesenangan yang Allah bagi kat kita. Gunakan sekadar manfaat, ambil manfaatnya, jangan letakkan sampai dekat hati kita. Itu point kita. Okey, silakan puan. Umpamakan untuk objek ke ataupun kasih sayang manusia ke, ada dua beza kan? Perbezaan dia. Bagus. Sesama manusia, sayang sama manusia, sama juga tuan sekalian. Okey, sama juga. Sama ada sayang sesama manusia ke, sayang kepada makhluk objek ke tuan sekalian, sama sahaja. Sebab kita letak sama. Sebab perasan tak dalam Quran bila sebut tentang harta, Allah letakkan sekali dengan anak-anak. Al-mal, harta. Wal banun, anak-anak. Zinatal hayatid dunya. Dia adalah perhiasan kat muka bumi. So Allah umpamakan harta benda dan anak-anak ni sekali je. Dan bila Allah kata zinah, dia adalah ujian kepada kita semua. So harta benda yang senang tu pun ujian, letakkan dekat tangan, sama juga anak-anak letakkan dekat tangan. Sebab tuan-tuan sekalian, Nabi Muhammad buat perkara yang sama tak? Sama. Anak-anak walaupun cinta kasih pada anak-anak, tapi anak-anak tu sayangnya letak dekat mana? Letak dekat tangan saja. Terbukti tak tuan-tuan sekalian, Nabi Muhammad kata, kalau anak aku mencuri, aku sendiri akan potong tangan. Nampak tak? Ketegasan dia sebab mendahulukan Allah berbanding cintaan kepada anak. Nabi Nuh alaihi salam, cerita pasal Nabi Nuh ni. Walaupun anak dia nampak sendiri masa dekat atas bahtera tengah berlayar dekat atas bah besar tu, dia nampak anak dia sendiri tuan-tuan sekalian masa tu. Dia kan cakap, irkam ma'ana, naik bersamaku dengan wahai anakku. Tapi anak dia naik tak? Tak naik. Sampai Allah, sebab satu lagi tuan-tuan sekalian, Allah siap bagi tahu dekat Nabi Nuh alaihi salam. Dah, aku dah tetapkan hukuman kepada dia. Kau tak perlu nak ambil campur dah. Lepaskan dia. Dan ada tak Nabi Nuh pada waktu itu pertahankan? Tak boleh, tu anak saya. Ada tak Nabi Nuh cakap begini? Tak. Nabi Nuh terus sami'ana wa ata'ana. Sebab Allah dengan anak Allah nombor satu dulu. Oh, cakap lah ni boleh senang lah tuan-tuan sekalian. Saya pun cakap senang hari ni. Tapi bila time mari Allah uji betul-betul macam mana? Ya. Kasih sayang dengan bendaan, compare dengan Nabi kan. Nabi memang Allah ada kekuatan untuk betul. Kita sebagai manusia biasa tak adalah secepat itu kasih sayang tu dalam diri dia. Betul. Darah daging dia mengambil masa, all this kan tak sama macam kita layman ni kan. So ini mestilah betul-betul kita kena takwa, iman kita betul-betul kuat baru boleh nak tu pun. Betul. Tapi Nabi diutuskan untuk menjadi panduan kepada kita semua. So betul lah. Oh, kita kadang-kadang selalu gunakan. Kadang-kadang kita selalu cakap macam ni. Tu Nabi Ustaz. Saya ni bukannya Nabi. Tuan-puan sekalian, memang tujuan Nabi ni adalah untuk liutammima makarimal akhlaq. Untuk memperbetulkan kita punya akhlak. So kita ada kebiasaan-kebiasaan tertentu. Kita kata tak boleh Ustaz, anak ni sayang dia lain macam. Itu kebiasaan kita. Tapi datang Nabi ni, dia akan bawa satu KPI kepada kita. Supposedly kita kena buat macam mana? So kita ada kebiasaan kita, oh saya kena buat macam ni pada anak-anak saya, pada isteri saya. Tapi Nabi ajar kita what supposed to do. Apa yang sepatutnya kena buat bila bertemu dua perkara. So asasnya memang itulah benda yang amat susah untuk kita nak buat. Tapi kita are going to that. Walaupun tak mampu nak buat sempurna, betul kata puan tadi, we are climbing. Kita mendaki proses keimanan tu sedikit demi sedikit. Jangan kejar kesempurnaan tu tuan-puan sekalian. Kalau nak kejar kesempurnaan, memang kita sebab memang kita bukan Nabi pun. Kan? Tetapi at least we are sedang dalam proses untuk menuju perkara tersebut, mendahulukan Allah lebih daripada segala-gala perkara kat dunia. Okay? So tuan-puan sekalian, jangan tunggu nak jadi perfect dulu baru kita nak buat. No. Biar kita sedang step by step pergi kepada perkara itu. Just remember, sikit lepas ni saya buka soalan. Just remember, kita ni macam pokok. Okay, kita macam pokok. Pokok ni macam mana? Pokok ini adalah hidup dia sebelum dia menjadi satu pokok yang memberikan buah kepada orang. Sebelum dia dipuja ataupun dipuji sebab kecantikan kerendangannya.
Tuan-tuan sekalian, untuk makluman, dia bermula dengan satu biji benih saja dekat bawah. Dia bermula dengan ada tunas yang sangat-sangat halus dan rapuh, dia tumbuh daripada biji benih. Lalu dia pernah bermula dengan pokok setinggi ini. Baru dia besar sampailah jadi rendang seperti mana kita nak puji. Terima kasih pokok meneduhkan saya. Sebelum dipuji, sebelum dia puja, sebelum mendatangkan manfaat kepada orang lain, dia melalui proses yang sangat panjang. Nampak tak? Just be like a tree. Just be in the process. Jangan kita kata, saya tak boleh Ustaz, kita stop the process. Tak boleh. Dia Nabi Ustaz, kita stop the process. Tak boleh. Kita just be in the process so that kita akan cuba menjadikan Nabi itu adalah kita punya role model ataupun menjadikan Nabi itu sebagai contoh kehidupan kita pada hari ini. Okay, Tuan, silakan. Ya? Allahu Akbar, sorry. Tuan. Sebab tadi nak cerita semangat sangat pasal pokok tu. Sebab tu saya nak habiskan sikit. Dah ingat dah? Dah lupa dah? Tak apa Tuan. Silakan. Kau boleh open our discussion today. Ada? Betul tadi? Yep. Betul. So dia ada prinsip-prinsip. Aha. Jadi soalnya kadang-kadang kalau berjalan orang biasa dia dapat jalan. Aha. Jadi soalnya benda itu otomatik macam otomatik lah, tapi rahmat Allah. Aha. Macam mana bezanya antara yang otomatik ni yang Tuhan nak memang ada dia ada proses dia. Okey. Kelemahan ini. Jadi ini yang saya ingin sikit lah. Okey, faham. Saya faham. So pertembungan, soalannya gini, saya letak dalam satu konsep pertembungan di antara sunnatullah dengan syariatullah tu je. Kan? Sebab benda yang automatik, jalan, terbang gitu kan. Benda tu kan macam dah diprogramkan kepada kita. Kan? So kadang-kadang kita kata, betul ke, macam mana kita nak feel that betul ke Allah yang bagi rahmat kepada kita dalam setiap pergerakan kita tu kan? Sebab tu tuan-tuan sekalian, dia kena patuh pada dua benda yang kita duk sebut sebagai sunnatullah, syariatullah. Dia betul lah syariatullah tu ada, tetapi tuan-tuan sekalian kok mana pun ada sunnatullah dia juga. Sunnatullah tu adalah prinsip-prinsip yang sedia ada. Kalau kita belajar dalam teknologi fizik sebagai contoh, macam mana kita nak apakan satu benda? Kena kita lebihkan dia punya permukaan apa? Dia punya ruang kosong dekat dalam, macam kelapa lah. Kelapa bukan dalam kelapa tu air dia penuh dalam tu, dia akan ada ruang kosong. So ruang kosong itulah yang telah menyebabkan dia boleh terapung. Kan? So nak kata itu sunnatullah, itu sains dia. Kan? Tetapi hakikatnya kenapa sains itu wujud? Kenapa berlaku begitu? Sebab ada rahmat Allah, syariatullah kat situ. So idea dekat sini, tuan, saya nampak puncanya daripada mana? Saya minta maaf sebut, punca daripada mana? Kenapa kita rasa macam susah nak connect these two konsep, sunnatullah dengan syariatullah? Saya nampak punca terbesarnya datang daripada sistem pembelajaran kita pada hari ini. Sebab kita cuba pisahkan sains dengan agama. Betul? Hatta dalam subjek sains kita di sekolah sekalipun, tidak ada satu zikir ataupun satu sebutan yang disebut oleh cikgu sains, Masya Allah, tak ada benda tu. Kita sentiasa dihambat untuk hafal fakta, this kind of formula. Kita dihambat untuk nak ingat semua data, fakta, formula. Dan kita percaya benda tu akan berlaku dengan formula ni, teori ni, dan itu dan ini. Nampak tak? Tapi tidak ada connection. Kita tidak ada satu benda yang kita punchline-kan di akhirnya, semua tu Allah jadi. Tak ada benda tu. Kita hilang benda tu dalam subjek sains kita dekat dunia pada hari. Wujud saya tuan-puan sekalian, saya masih ingat lagi sebelum saya turn out tukar kepada kos bidang agama, Quran dan Sunnah dekat UIA, saya permulaan yang tuan-puan sekalian adalah jurusan engineering. Dulu.
Saya engineer student tuan-tuan sekalian, engineering student. Okay. So saya belajar tuan-tuan sekalian dekat UIA. Syukur saya masuk UIA sebab apa? Ni bukan promo UIA tuan-tuan sekalian. Syukur masuk UIA sebab apa? Sebab dekat UIA, every single eksperimen ataupun workshop, bengkel, masa kita nak buat report tu tuan-tuan sekalian, ada babak khusus reflection. Masa kita buat report tu dia kan adalah problem statement. Macam kita macam biasa buat laporan sains. Problem statement, apa prosedur, apa hipotesis. Tapi dekat dalam buku report untuk kita punya dekat UIA tuan-tuan sekalian, untuk kita punya workshop tu, kita punya eksperimen tu, dia ada bahagian reflection. Apa tujuan reflection? So based on eksperimen kamu buat pada hari ini, ada tak Quran pernah sebut pasal benda ni? Ada tak sains atau ada tak hadis pernah sebut pasal benda ni? So kita kena search pasal benda tu. Kena cari. So at least ada some reflection. Oh, Allah dah sebut benda ni lama dah nak bagi tu. So itu antara benda yang saya dapat dekat UIA dululah. Masa saya ambil bidang jurusan engineering dulu tuan-tuan sekalian. Sempat saya rasa that kind of sistem yang kita rasa seronok. Sebab kita rasa macam before kita adore, kita kagum dengan eksperimen tu menjadi depan mata kita, kita terlebih dahulu kagum dengan Allah cerita lama dah pasal benda ni. Baru kita nampak segala benda yang berlaku kat depan mata ni, Allah control everything. Allah mendahului sains, tuan-tuan sekalian. Nampak tak? Allah terkedepan daripada sains, tuan-tuan sekalian. Itu tujuan dia. So hari ni sebab tu kenapa kita being problem untuk kita nak connect these two concept, sunnatullah dengan syariatullah, sebab sistem kita belajar pada hari ini cuba untuk pisahkan dua benda. Tak dapat dinafikan, tuan-tuan sekalian. Dan tak dapat dinafikan juga, ada dah cikgu sains yang cuba untuk mengajak anak murid dia, tuan-tuan sekalian, untuk kenal Tuhan. Antaranya ada seorang anak murid saya, dia cikgu kimia di Melaka, dia follow kelas tanda buah, tuan-tuan sekalian, setiap kali kelas dia akan buat reflection pada subjek chemistry yang dia ajar. Memang seronok. Okay? Dia ada cikgu tu, cikgu Salwati dekat Melaka. Memang saya sangat-sangat kagum dengan pendekatan dia mengajar, dan anak-anak murid suka kelas chemistry. Bayangkan tuan-tuan sekalian, kelas chemistry adalah kelas yang kita rasa macam mengatuk nak pergi belajar. Kan? Sebab terlalu banyak terms, NH4, H2O, kita rasa pening kepala. Tapi budak seronok, sebab nak tunggu apa penutup kelas tu. Orang ternanti-nanti penutup kelas tu. Apa yang Allah cerita pasal benda. Tu antara pendekatan bila kita rapatkan agama dengan apa yang kita belajar pada hari ini. Agama ni tak pernah membosankan. Itu antara keajaiban agama. Agama tidak pernah membosankan. Boleh ya tuan? Sikitlah. Silakan. Oh, banyak soalan hari ni. Seronok kita interaktif sangat hari ni. Yes. Faham. Bila kita dah bagi pendidikan agama, tapi anak still lagi tak nak ikut lorong ataupun jalan yang kita ajarkan kepada dia, itu jalan agama lah. So apa tindakan kita? Adakah kita just percaya belum Allah bagi hidayah kepada dia, ataupun ada usaha yang perlu kita buat? Okay. Untuk makluman tuan-tuan sekalian, bagi saya, kalau kita follow apa yang telah Allah susun, program yang perlu kita program kepada anak-anak, saya ada kepercayaan insya-Allah Allah akan bantu untuk dapat apa yang kita nak. Dia bukan ada satu kepastian, saya just percaya Allah boleh bantu untuk nak dapatkan kita, bagi kita ni dapat anak yang kita impikan. Tuan-tuan perasan tak dalam Quran banyak babak yang Allah cerita pasal anak ni, Allah banyak cerita pasal pembinaan akidah tu adalah nombor satu. Perasan tak? Surah Luqman, apa pesan pertama seorang ayah kepada anak? Ya bunayya la tusyrik billah. Jangan syirik pada Allah. Nabi Yaqub alaihissalam kepada Nabi Yusuf, masa Nabi Yusuf umur bawah 7 tahun, tuan-tuan sekalian. Kecil lagi. Pembinaan pertama pada Nabi Yusuf adalah apa jua yang berlaku, orang-orang kat selain kamu bukan musuh, tetapi syaitan adalah musuh yang sebenar. Pembinaan akidah, pembinaan kenal siapa musuh, itu adalah satu pembinaan pendidikan yang sangat penting di awal pentarbiyahan anak-anak. Tapi apa yang berlaku tuan-puan sekalian hari ini? Ibu bapa bila anak masih kecil yang dia kejar apa? Kamu kena kenal ABC first.
Kamu kena kenal. Nampak? Tak salah. Saya dikelaskan lagi. Tak salah benda tu. Cuma jangan kesampingkan pendekatan kenalkan anak pada Tuhan yang sebenar. Masalah hari ni, faham tuan? Betul? Macam mana anak yang dah besar ni kan? Adakah kita nak kata anak tak dapat hidayah lagi? Okay, saya habiskan sikit lagi pasal anak kecil lagi. Okay? So, tuan-tuan sekalian, penting sangat-sangat sebenarnya sebab anak-anak bila dia kenal siapa Tuhan, siapa yang pantau dia, dia akan lebih alert. Saya bukan nak kata apa tuan-tuan sekalian, saya boleh nampak contoh tu. Bila saya terlalu terapkan elemen benda ni kepada anak, saya nampak benda ni berlaku. Contoh, ada sekali tuan-tuan sekalian, bila anak saya buat salah, ada sekali tu saya bagi tahu kat dia yang jangan minta maaf dengan Nabi. Okay. Lepas tu saya tak bagi tahu kena minta maaf dengan siapa. Saya just bagi tahu jangan minta maaf dengan Nabi. Macam tu je. Tapi tiba-tiba, lama sikit masa yang dia ambil untuk anak kecil baru umur 4 tahun lebih tuan-tuan sekalian, tiba-tiba dia come out dengan satu conclusion. Oh, Asim buat salah dengan Allah. Yang anak saya yang bawah ni tu. Ni. Yang bawah itu tu. Asim buat salah dengan Allah. So Asim kena minta maaf dengan Allah. Nampak tak? So biar dia fikir sendiri siapa sebenarnya yang pantau dia selain daripada mak dan ayah. Yang dia nampak tuan-tuan sekalian, hari ni kenapa dia alert dengan apa dia buat? Sebab dia nampak mak ayah dia kalau dia buat benda ni mak ayah dia marah. Tapi at one time tuan-tuan sekalian, saya nampak ada masa kita just kena boleh marah tetapi kita kena stop untuk nak bagi tahu kat dia siapa yang dia bersalah dengan siapa. Kita bagi dia fikir tuan-tuan sekalian. Untuk dia fikir siapa yang dia bersalah, siapa yang dia kena minta maaf. So baru dia kenal Allah yang pantau dia. Saya selalu sebut benda ni kepada anak saya tuan-tuan sekalian. Antara benda saya sebutkan dalam 2 minggu yang terbelakang ni, dialog saya dengan dia adalah Abi marah Asim bukan sebab Asim, tapi Abi marah salah Asim. Ya, Abi marah tu salah tu, bukan Asim. Abi benci bukan Asim, tapi Abi benci adalah salah Asim. Nampak tak? So dia ada sedar yang salah tu yang kena adjust, bukan dia yang kena adjust. Nampak tak? Sebab people tend to untuk ubah personality sebab nak bagi orang suka kat dia. Tapi tak nak ubah akhlak tu. Itu yang masalah. Sebab tu saya tuan-tuan, saya masih belajar, anak masih kecil lagi. Tetapi saya cuba nampak apa yang Quran bagi tahu kat kita hari ni. Sebenarnya itu adalah step by step untuk nak mempermudahkan anak tu jumpa jalan yang betul di hari kemudian. Kenalkan Tuhan. Itu antara benda yang saya nampak. Tapi pengalaman saya tak valid pun tuan-tuan sekalian. Baru anak 4 tahun lebih baru. Kan? Tapi bolehlah saya nampak kalau kita terapkan daripada awal dia akan memudahkan. Tapi persoalan tuan tadi saya nampak kalau saya ni dah Ustaz dah besar dah ni. Anak saya semua dah besar dah Ustaz. Nak buat apa? Maka tuan-tuan sekalian kena ingat macam ni. Bila anak dah besar tuan-tuan sekalian, kena ingat bila kita sebagai ayah, dia masih lagi tanggungjawab kita. Dia masih lagi anak kita. Walaupun dia sudah baligh, dia menanggung dosanya sendiri, tapi kita masih lagi ada tanggungjawab kepada dia. Tugas kita adalah sentiasa terus bagi peringatan walaupun anak tolak peringatan itu. Sebab tugas Nabi akhirnya, Nabi ni bukan sekadar nak fokus selamatkan keluarga. Dia kena fokus selamatkan umat seluruhnya. Tapi tuan-tuan sekalian, bila Nabi tu duk ajak umat dia untuk beriman kepada Allah, ramai tak yang tolak? Ramai kan? Tapi adakah Allah just bagi tahu dekat Nabi tak apalah, dia tak dapat hidayah lagi? Ada tak Allah sebut macam tu kat Nabi? Tak. Allah just pesan kat Nabi, motivate Nabi dengan bagi tahu apa dekat Nabi? Wahai Muhammad, tugas kamu bukan memastikan orang berubah. Itu bukan tugas kamu. Tugas kamu kat dunia ni adalah sampaikan dengan jelas kepada orang. So hari ni tuan-puan sekalian, yang kita kena nak border kat kepala ni tuan-puan sekalian adalah, kalau anak tak turn out dengan apa yang kita nak dia jadi, yang kita kena review adalah bukan anak tu. Yang kita kena review adalah mungkin ada penjelasan aku yang tak jelas kepada dia. Just believe that. Jangan salahkan dia. So people tend to blame others atas kesilapan yang kita nampak tak kena kat mata kita. Betul, saya setuju puan. Saya memang setuju. Kita pun, saya pun kadang-kadang kita ada something yang kita bercanggah dengan parents. Betul tak? Bila parents nak macam tu, kita ada benda yang side yang berbeza daripada benda. Memang tak dapat nafi anak sekarang memang mencabar. Tapi tuan-puan sekalian, percayalah bila kembali kepada asal yang Allah sedarkan kepada kita, kita pun akan tahu bila nak kena bersedih dan bila kita kena redha. Faham tak? Nampak tak? Hari ni kita rasa sedih sangat sampai kita rasa macam hilang keredaan tu. Sebab apa tak? Sebab kita rasa macam, kenapa tak lagu ni? Kita jadi marah. Dia berkesudahan dengan tak tenang. Dia berakhir dengan rasa marah, berdendam, marah, berdendam.
So apa yang Allah bagi daripada Quran ni bukan mengakhirkan kita dengan dendam, berakhirkan kita dengan sumpah serana, mengakhirkan kita dengan tak tenang. So Allah ajar kita, just ingat tugas kamu adalah untuk bagi tahu dengan jelas je benda ni. Kalau dia berubah ke tidak, dia ikut ke tidak cakap kamu, itu bukan tugas kamu. Nabi pun Allah tak bagi kuasa dan tugas ni pada dia. Itu kan kes kena terajang kan ayah kan, disebabkan nak beli duit, nak beli dadah. Jam cahaya dan tuan-tuan sekalian, itu ranjau. Saya sebut benda ni, saya pun takut tuan-tuan sekalian, sebab kita tak kena uji. Kan kita just anggap itu ujian sepanjang kita menyampaikan benda yang betul. Dan kita boleh nampak itu cara untuk Allah tingkatkan darjat kita sebagai manusia. Itu je lah tuan-tuan sekalian. Okay? Sebab saya nampak segala benda yang Allah suruh daripada Quran ini untuk mengakhirkan kita dengan ketenangan. Itu je. Supaya kita tidak mudah menyalahkan Tuhan atas benda yang tidak berlaku ikut apa yang kita nak. Sebab Allah bagi tahu tugas kamu sampai sini. Selebihnya urusan aku, jangan masuk. Ya. Yang kita nak masuk tugas Allah tu yang jadi kita jadi tak tenang tu. Allah kata ini sampai sini je barrier kamu. Yang kamu kena buat sampai sini sahaja. Kamu tidak ada kuasa untuk tekan button on and off pada hati manusia. That's not your power. Itu bukan teritori wilayah jajahan kamu. Yang kamu kena buat kat dunia ni adalah bagi tahu dengan jelas. Kalau dia tak dengar, kena ada sabar. Bagi tahu lagi, kena ada sabar. Bukankah Allah sebut dalam suratul Asri pasal benda ni? Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Logik bila kita bila kita pesan-pesan kepada kebenaran, ada orang tak nak dengar. Betul tak? Kita ajak orang pada kebenaran, memang ada orang tak nak dengar. Tapi sebab itulah penutup untuk nak elak daripada rugi tu Allah kata wa tawassaw bis sabr. Iaitu walau orang tak dengar, yang kamu kena ada sekarang ni adalah kesabaran. Kesabaran itulah akhirnya yang tinggal pada kita tuan-tuan sekalian. So sabar, bagi tahu tak berubah, tak apa, bagi tahu lagi, sabar. Tak dengar lagi, bagi tahu lagi, sabar. Begitu. Akhirnya memang kita itulah kita punya kerja, kita sampai situ sahaja tuan-tuan sekalian. Bagi tahu kau tak bersan, sabar. Bagi tahu kau tak bersan, sabar. Itu je sampai situ je tugas kita. Orang tu berubah ke, orang tu beriman ke, dapat petunjuk ke, itu tugas apa? Tugas Allah. Bukan tugas kita. Kita kena bantu proses je. Result dia Allah itu. Kita kena bantu orang tu sampai kepada proses dia. Result dia Allah tentukan. Silakan. Macam tu apa nak buat kan tuan-puan sekalian? Anggaplah barangkali mungkin ruang masa tu tak sesuai untuk kita bagi tahu. Macam itulah. Saya bagi tahu macam ni puan. Saya nampak begini. Ada satu pedoman daripada Quran tentang soalan puan ni. Macam mana ustaz kalau saya nak bagi tahu dia lari dulu dah ustaz. Penting juga dalam surah Luqman, Allah SWT bagi tahu Luqman bila nak bagi pesan dekat anak dia jangan syirik tu, dia pilih waktu yang betul nak bercakap. Jangan anak tengah duk main game tuan-puan sekalian. Tuan-puan sekalian kata main nak pesan ni jangan syirik pada Tuhan ya. Benda tu betul. Mesej tuan-puan sampaikan tu betul, tapi masa tak kena. So bagi saya isu lari tak lari tuan-puan sekalian, dia antara faktor yang menentukan adalah masa kita nak approach anak. Bukankah Allah sebut wa huwa ya'izuhu. Ya'izuhu itu adalah bukti Luqman tengok anak dia memang bersedia nak terima teguran pada waktu itu. Bersedia untuk menerima nasihat pada waktu itu. Jangan cari tengok anak tengah duduk, memang dah tengah duduk sibuk nak siap pergi kerja, ayah nak cakap sikit ni. Memang tak kena lah. Anak tengah duduk siap nak pergi main, dah pegang boot bola, dah pegang boot bola tuan-tuan sekalian. Kita dah kata ayah nak cakap sikit ni, jangan syirik pada Tuhan. Betul dah mesej kita tu. Tetapi kalau masa tak kena. Sebab tu tuan-tuan sekalian, bagus soalan puan tu. Saya terlupa poin surah Luqman tadi, bila Allah sebut wa huwa ya'izuhu tu, wa huwa ya'izuhu tu menandakan yang Luqman telah cari masa yang betul dan anak dia tengah bersedia untuk nak terima teguran. Maksudnya masa tu tepat. So ayah, ibu kena ada common sense tu. Rasanya kalau cakap sekarang ni sesuai ke tidak? Sesuai ke tidak? Ini method of dakwah lah. Uslub dakwah. Kesesuaian masa menentukan bagi saya. Bijak juga tu kan.
Dia tak boleh lagi, mana takkan nak terjun daripada kereta, kan? Boleh juga kot. Saya rasa tuan-puan sekalian, betul tak tuan-puan sekalian? Ingat tak, masa mak kita pesan dekat rumah untuk pay attention in class, masa kita nak hantar kita pergi sekolah tu, kita tak ingat mana pun. Tapi yang paling kita ingat tuan-puan sekalian, pesan pay attention tu dekat mana? Dalam kereta kan? Terang. Masa kita kat rumah tu, kita tengah duduk kalut nak siap-siap pergi sekolah. Tapi dalam kereta kita tengah duduk, tengah relax kan. Mak kita pun pesan, pay attention in class. Kan? Kita tuan-puan sekalian pesan tak benda ni? Masa nak hantar pergi sekolah dulu. Tumpu perhatian dalam kelas, jangan main-main, kan? Jangan mencarut. Ada tak? Tak ada? Tak ada pesan macam tu sebelum pergi kelas. Saya dalam kereta lah, tuan-puan sekalian, mak saya akan pesan benda macam tu. Ya. Kalau macam saya sekarang ni, tuan-puan sekalian, sebab anak saya ni mau masuk sekolah baru. Tahun lepas sekolah lain, tahun ni sekolah lain. So saya akan pesan kat dia macam ni. Pastikan hari ni yang Abi nak tanya adalah belajar apa. Dia kena ingat dia kena belajar apa. Yang kedua adalah apa nama kawan baru. Yang ketiga adalah sebab anak saya ni tuan-puan sekalian, dia boleh potty training sendiri. Tetapi dia kena ingatkan, dah kencing ke belum? Gitulah. Saya tanya, kencing tak tengah hari? Itulah benda yang saya sebut pada anak saya lah. So akan ada benda yang saya pesan kat dia dalam kereta. Bila sebut kat rumah, tuan-puan sekalian tak berkesan. Tapi benda tu bila sebut dalam kereta sekali lagi, dia tengah duduk atas kasih dan diam, tuan-puan sekalian, kita pesan. Benda tu lagi lekat, tuan-puan sekalian. Sampai sekarang saya tak boleh sebut dah. Abi nak tanya kan, belajar apa hari ni kan? Dia cakap sendiri dah. Sebelum kita tanya, nak belajar apa hari ni? Belajar apa hari ni? Dia tanya dah, okey, Abi nak tanya pasal belajar apa kan? Okey, ni belajar apa? Dia sebut dah. Okey. Boleh jugalah saya kata dalam kereta, tapi tidaklah semua terpakai kan. Kalau dalam kereta tuan-puan sekalian nak tidur juga, jangan ada cakap dengan dia masa tu. Ada anak yang bangun pagi juga, tapi dalam kereta tu masa yang dia ambil tu tidur semua sampai sekolah. Dan nampak anak tu tengah senduk kita, ni mana nak pesan sikit ni. Memang tak masuk. So right time, right place, tuan-puan sekalian. Right time, right place. Okey. Okey. Sangat interaktif kita hari ni masya-Allah. Silakan. Million seller. Walk the talk. Doctor stop. Child development. Dalam banyak yang disebutkan dalam agama dah ada. Macam mana tu kan? Cuba American point of view lah, anak berdasarkan saya tengok banyak anak belum sekolah lagi. Betul. Saya sampai dia pun sekolah. Damage. Betul, saya setuju. Budak kecil yang tak masuk 4 tahun lagi dah didedahkan dengan gadget kan tuan-tuan sekalian. So betul. Walaupun ini zaman dia. Macam mana? Tak apa. It's okay. Betul. Saya rasa bersyukur sangat sebab apa saya berhadapan dengan orang yang lebih berpengalaman daripada saya dan dia anak-anak. Saya pun belajar sama daripada tuan-puan sekalian. Bila tuan-puan sekalian raise out that kind of worry, kerisauan sebegitu, dia sebenarnya memberikan kerisauan kepada saya untuk besarkan anak dengan baik. Terima kasih tuan-puan sekalian. Soalan ni menyedarkan saya, membantu saya sebenarnya tuan-puan sekalian. Kan? Sebab betul tuan-puan sekalian, bab gadget saya memang 100% agree. Memang kami dekat rumah pun cuba untuk nak elakkan gadget tapi tidaklah pisahkan 100%. Kan? Sebab saya nampak itu zaman dia sekarang ni. Zaman dia. Cuma memang betul tak dapat nafi memang gadget is a damage for kids today. Sebab tu saya akan letakkan peraturan. Sebab alhamdulillah anak saya yang first ni, kalau nak bagi gadget dengan Lego, dia prefer Lego. Lego is ada soalan ni. Dia prefer Lego tuan-puan sekalian. Sebab tu tuan-puan sekalian datang kat sini, saya tak perlu bagi iPad pun kat dia untuk nak stay 1 jam setengah tunggu saya habis kuliah. Saya lambat je Lego kat bawah, dia tahulah dia nak main apa. Dia akan create every day akan ada benda baru yang dia akan buat tuan-puan sekalian. Saya pun tak tahu. Kadang-kadang saya akan selalu sebut kat dia, Abi memang kalah buat Lego kan. Walaupun Abi boleh fikir nak buat apa, tapi bab menjadikan benda tu sampai jadi tuan-puan sekalian dia lebih hebat daripada saya. Tu tak dapat nafi. Okey. Oh, terima kasih Puan Zaitun. Saya tadi tak ada benda ni. Ni yang untuk makluman di Zoom, minta maaf tuan-puan sekalian Saya tak ada benda ni tadi. Tak tahu nak tengok soalan tuan-puan sekalian apa benda kerisauan apa dan sebagainya, tak ada. Rupanya ada orang dekat sini tuan-puan sekalian yang dah suarakan. Kalau boleh ustaz ulang balik soalan orang yang tanya tu, dia tak dengar soalan. Saya pun tunggu jawab tadi kan tuan-puan sekalian. Kita tak recap soalan apa. Allahu Akbar. Minta maaf lah tuan-puan sekalian. Baru ada pada ni untuk nak tengok apa yang tuan-puan sekalian tanya. Okey.
Okey, 10.25 tuan-puan sekalian, nak masuk ayat baru tak ada lah. Dan untuk jawab soalan yang dekat Zoom je lah tuan-puan sekalian. Okey, dia cantik lah tuan-puan sekalian, ini kita berhenti ayat 44. Sebab ayat 45 tuan-puan sekalian adalah kesimpulan kepada 3 arah yang telah Allah bentangkan di awal surah Yasin. Kan awal-awal tu kan arah atas Al-Quran. Yang kedua cerita pasal belakang sejarah. Sekarang arah atas, habis dah arah atas. So kesimpulan untuk arah atas pula, arah depan iaitu alam sekeliling kita. So tuan-puan sekalian, bila depan dah settle, so 3 modul telah dibentangkan, Quran, sejarah, alam, atas, belakang, depan. Maka apa kesimpulan dia? Allah nak pesan apa kepada kita tuan-puan sekalian? Tu, cuba tengok ayat 45 tu. Wa idza qila lahumuttaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Nampak tak? So Allah kata berjaga-jagalah, berhati-hatilah, bertakwalah dengan apa yang ada kat depan kamu. Nampak tak? Dengan apa yang ada kat belakang kamu. Ma baina aydikum wa ma khalfakum. Apa kat depan kamu, apa kat belakang kamu. Nampak tak? So arah tu disebut sekali lagi dalam ayat. Nampak tak? Okay. So tuan-puan sekalian, yang tu kita bincang nanti. Itu sekarang nak bagi tuan-puan sekalian, Allah tengah buat kesimpulan kepada 3 arah yang kita dah bincang daripada ayat 1 sampai ayat 44 sebelum. Okay, saya nak raikan satu soalan. Pengalaman saya dengan anak-anak ikut cara Rasulullah, marah apabila melibatkan hak-hak dan perintah Allah betul dan Rasul. Cara saya pesan yang positif, applying the law of attraction, just remind them what you want. Okay. Okay, baik. Cerita pasal law of attraction ni tuan-puan sekalian, LOA. Saya minta maaf, I beg to differ. Betul ke bahasa Inggeris? I beg to differ. Saya memohon untuk berbeza pendapat. Sebab saya rasa tuan-puan sekalian pun update dengan kes terkini tentang LOA. Which mean LOA telah diisytiharkan salah satu ajaran yang menuju kepada kesesatan. Tuan-puan sekalian boleh baca gerakan New Age Movement. Just nak alert tuan-puan sekalian. Sebab people nowadays tak tahu pasal benda ni. Saya kena bagi tahu. Okay? Pernah dengar tak gerakan New Age Movement? Tak pernah dengar? New Age Movement tuan-puan sekalian, some people say that it's just a theory. Tetapi nowadays kita nampak gerakan tu memang rancak berlaku pada hari. Okay? Dan salah satu pendekatan untuk New Age Movement ni tuan-puan sekalian, menggugurkan sedikit demi sedikit akidah umat Islam, adalah antara caranya adalah dia menerapkan elemen dan kepercayaan LOA ni, Law of Attraction. Sekali dengar tuan-puan sekalian, oh macam bagus Law of Attraction ni. Bahkan bukunya bestseller. Buku Law of Attraction ni tuan-puan sekalian bestseller. Tapi tuan-puan sekalian, just kita alert lah sama-sama. Tidak salah tuan ke puan tadi yang bertanya tadi, tak salah. Bagi saya tuan-puan sekalian, sebab dulu pun kita pernah terlibat dengan benda tu. Tapi just kita realize, kita nampak betul memang ada isu yang menyentuh pasal akidah. Dan isu akidah adalah benda yang kita tidak boleh tolerate tuan-puan sekalian. So betul lah, cara kita bercakap dengan anak tu sangat penting. Tapi some kepercayaan dalam LOA ni tuan-puan sekalian ada serba sedikit menggugurkan elemen akidah pada Tuhan. Boleh beli tuan-puan sekalian, Allahumma salli ala Muhammad, buku yang dikarang oleh Suhaib, Allahumma salli ala Muhammad, siapa nama dia? Ustaz Ahmad Ikram tak silap saya. Namanya Membongkar Ajaran New Age Movement di Akhir Zaman. Dan kita akan terkejut tuan-puan sekalian. Ini bukan konspirasi, but yet memang satu benda yang diusahakan secara tersusun oleh pihak musuh. Sampai kita mula mengiyakan benda yang salah sedikit demi sedikit. Betul ni, kita rasa macam efektif ni. Antara pendekatannya adalah affirmation tuan-puan sekalian. Kita pernah dengar tak? Kita pernah gunakan teknik tuan-puan sekalian. Bila kita tengah down, kita buat affirmation. I can do this, I'm positive. Biasa tak kita zikirkan, kita rotip kat diri kita, kita bagi semangat kat diri kita, kita tepuk dada, aku ni positif. Nampak tak? Itu antara ajaran mereka. Nampak tak? Sebab dia macam mengalihkan tuan-puan sekalian. Yang ni kita orang nampak macam kolot tau benda ni, tapi tuan-puan sekalian sedikit demi sedikit akidah gugur tau. Okay? Nampak macam ustaz okey je. Kan? Saya taklah pula kata Allah tu bukan Tuhan saya. Kan? Dia rasa macam okey, tapi sedikit demi sedikit halusnya menghilangkan pergantungan kepada Allah. So dia dah mula percaya tuan-puan sekalian, that kind of affirmation yang telah menyebabkan dia kembali tenang. Yang tu bahaya. Dia kata disebabkan dia bisikkan, I'm positive person. Nampak tak? Dia bagus benda tu. Tetapi dia mula percaya sedikit demi sedikit, that kind of method yang telah menyebabkan dia tenang. Itu bahaya tuan-puan sekalian. Kan? Dia dah mula hilangkan kepercayaan kepada Allah can give them peace.
Dia hilang kepercayaan. So tuan-puan sekalian, macam mana? Betul. Dia mula tu. Sebab tu bagi saya tuan-puan sekalian, betul, saya tidaklah kata terlalu drastik untuk nak kata sampai benda tu teruk sangat. Sebab ada kita memang, termasuk saya dulu pun tuan-puan sekalian, kita ada that kind of pengamalan begitu. Sebab sistem kat sekolah kita pergi motivasi pun tuan-puan sekalian, jika kau fikirkan kau boleh, nampak tak? Oh, lagu tu tuan-puan sekalian dengar, memang semangat berapi kita tak? Tak? Kan? Jadi tuan-puan sekalian, that kind of things yang telah menyebabkan sedikit demi sedikit kita rasa macam, oh macam ni kot, the way that can I get peace in my life. Yes. Betul? Yes. Betul. Betul? Betul. Sebab tu bagi saya tuan-puan sekalian, benda ni isu yang agak panjang. Sebab saya nampak, saya minta, Tuan Azhar pun minta untuk dipanjangkan lagi kupasan ni sampai habis. Sebab saya sendiri pun tuan-puan sekalian memang ada, bukanlah menulis, saya ada banyak cerita pasal benda ni. Sebab benda ni dimasuk dekat dalam banyak tempat tuan-puan sekalian. Bukan sekadar dalam keluarga, tapi dia masuk dekat dalam kita punya sistem pendidikan pada hari ni. Kita just nak alert sajalah tuan-puan sekalian. Sebab kita live dekat dalam dunia fitnah pada hari ni. Saya bukan nak takut-takutkan tuan-puan sekalian. My point dekat sini adalah ada ajaran-ajaran hari ni yang kita nampak bagus, cuma kita kena review balik. Dan tak silap saya tuan-puan sekalian, bekas mufti dan dia juga bekas Menteri Agama, Dr. Zulkifli Al-Bakri, pernah explain dengan jelas dalam fatwanya berkenaan dengan LOA. So bagi saya Tuan Haznan Hussein, boleh cari balik kenyataan Dr. Zulkifli Al-Bakri. Tak silap saya kenyataan ni saya tak pasti. Sama ada dia pegang title mufti pada waktu itu ataupun dia pegang title Menteri Agama pada waktu itu. Tapi along that period, dia ada title pada waktu itu, dia keluarkan pendapat dengan very crystal clear about LOA and New Age Movement. Okay. Bagi saya benda ni ialah memang dah meresap dalam kita punya seharian, dalam bentuk kehidupan seharian. So bagi saya untuk kupasan panjang, saya lebih prefer untuk dapatkan dulu kupasan daripada Dr. Zul supaya kita akan ada big picture kepada apa gerakan ini nak bawa kita ke mana. So begitu. Silakan. Tak dapat nafi. Dunia kita ni terbuka tuan-puan sekalian untuk orang untuk ilmu. Kita tak boleh nak elak. Sebab itulah tuan-puan sekalian, akhirnya untuk selamat daripada fitnah akhir zaman ni, saya sendiri tak kata salah baca buku lain tuan-puan sekalian. Akhirnya dia kembali pada kita balik. Kalau kita punya foundation kukuh tuan-puan sekalian, orang tak boleh nak gugah. Yang tu yang masalahnya. Our foundation hari ni pun tak kena. Foundation kita pun hari ni macam marba tuan-puan sekalian, kita punya asas dalam badan pun tak kena. Yang tu yang kita tend to nak ambil benda lain. So bagi saya macam tu. Oh, hari ni memang kelas kita ni banyak soalan sensitif lah. Pasal kerajaan punya fungsi lah tak? Pasal boleh tak baca buku kan tuan-puan sekalian. Betul. So terima kasih Tuan Haznan Hussein. Betul lah. Idea is if you take just LOA without link to dinul and syariat Islam is dangerous. Betul lah, itu kesimpulan dia. Dan akhirnya tuan-puan sekalian, benda ni boleh berdiri sekadar ilmu alat. Bagi saya tuan-puan sekalian, learn anything pun, tetapi kalau kita letakkan sekadar ilmu alat sahaja, which mean tools saja, tools untuk kita kreatif dalam pendekatan. So it's okay. Jangan sampai tahap bila kita gugurkan. Betul, saya setuju dengan Tuan Haznan sekarang ni, iaitu jangan sampai tahap kita terus hilangkan link dengan agama, dengan Allah. That's the point. Apa sahaja ajaran yang menggugurkan agama dan Allah, dan memang kita kena tolak. Akidah adalah intolerable issue. Benda yang tak boleh kita tolerate walaupun sedikit. So, marah tu. So bagi saya tuan-puan sekalian, bukan tak boleh baca buku lain. So point saya,
Tapi betul kata puan tadi, our foundation must be kukuh terlebih dahulu, baru kita bersedia untuk menghadapi kerencaman penyebaran ilmu pada hari ini. Kan? Hari ini kita duk salahkan ustaz ni apa ni, ustaz ni macam ni kan? Nampak tak? Kita bukan isu ustaz tu berceramah salah. Bagi saya tuan-tuan sekalian, kalau kita ada asas betul, kita pun tahu nak differentiate mana betul mana salah. Tapi tuan-tuan sekalian, akhirnya kembali juga kepada peranan orang yang menyampaikan, nak sampaikan, pastikan benda tu betul. Betul lah. Kedua-dua side kena bertindak dengan baik pada hari ini. Dia tak boleh satu side saja. Tadi puan tadi tu dah bangkit pasal peranan kerajaan dah. Kan? So yang tu kerajaan tu saya serah pada kerajaan lah tuan-tuan sekalian. Okay. Yang kita pada hari ini, yang kita hari ini puan ni betul-betul dia marah betul ni. Tapi good is good. Betul. Betul. Tapi sometimes we cannot rigid. Itu je. Betul. Tetapi just fokus kepada kita membina asas yang kukuh. That's the point. Fokus kepada membina asas yang kukuh. Dan kita tahu apa priority. Betul? Kita akan tahu apa priority kita insya-Allah. So, terima kasih tuan-tuan sekalian. Tak sangka perbincangan tentang rahmat saja pada hari ini membuka dimension yang lebih besar kepada kita pada hari ini. Dan kita pun tahu hari ini tuan-tuan sekalian, dengan rahmat Tuhan, memang kita tak akan boleh hidup dengan penuh makna kat dunia pada hari ini. So just believe that setiap degupan jantung kita hidup kat dunia ni, setiap detik kita hidup, semuanya hanyalah menumpang rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Without rahmat daripada Allah tuan-tuan sekalian, we are nothing. Kita tak ada apa-apa. Okay? Adalah kudrat ke apa, kalau Allah tak bagi rahmat, tenang tu hilang, kebahagiaan tu hilang. Apa makna berduit? Apa makna badan perkasa, tubuh badan sasa, tapi hilang kebahagiaan dan ketenangan. So akhirnya tuan-puan sekalian, rahmat Allah bagi ni nak bawa kita kepada ketenangan dan kebahagiaan itu insya-Allah. So wallahu a'lam bissawab. Terima kasih semua yang berada di Zoom. Insya-Allah pada sesi akan datang kita akan berbincang berkenaan dengan kesimpulan daripada ketiga-tiga arah ni. Dan tuan-puan sekalian, tadi pun saya dah teaser berkenaan dengan ada seruan infak. Dan tugasan saya tuan-puan sekalian untuk tuan-puan sekalian balik rumah nanti untuk study. Cuba tuan-puan sekalian baca daripada ayat 1 sampai 44 ni balik. Ada tak Allah sebut dalam ayat ni orang-orang Quraisy bersuara? Jangan pergi sampai habis lagi. Study daripada ayat 1 sampai ayat 44 sahaja tuan-puan sekalian. Cuba tuan-puan sekalian tengok pada ayat-ayat ni. Ada tak Allah rakamkan babak orang-orang Quraisy bersuara? Kita dah sampai separuh surah. Maksudnya Nabi dah bercakap panjang dalam cerita. Tapi ada tak sekali kita tengok orang-orang Quraisy respon kepada apa yang Nabi sampaikan? Okay. So itu homework untuk kita tengok pada sesi akan datang. Boleh? So ingatkan saya untuk check homework ni. Okay. So ingatkan saya, kita akan tengok ada tak respon orang-orang Quraisy kat Mekah ni bila dengar Nabi dia berbicara daripada ayat 1 sampai ayat 44 ni saja. Boleh? So kalau ada catat ayat berapa, dan kalau tak ada, cakap tak ada. Kalau tak ada, tak ada. Kalau ada, cakap ada. Ayat berapa. Boleh? So tipsnya adalah tuan-puan sekalian cari perkataan qala. Itu je word dia. So tuan-puan sekalian tips dia nak cari ada ke tidak, cari perkataan qala. Tapi anda kata jumpa perkataan qala sekalipun, itu tak semestinya adalah dialog orang Quraisy kat Mekah. Barangkali itu dialog orang lain. So soalan saya, homework saya adalah ada tak dialog orang Quraisy Mekah? Itu soalan dia. Okay? Dah bagi tips dah. Cari perkataan qala saya tuan-puan sekalian. Itu je. Boleh? So cukup sekarang tu. Lebih dah 10 minit tuan-puan sekalian. Tapi hari ini memang sangat interaktif tuan-puan sekalian. Kita banyak bersembang pada hari ini. Mudah-mudahan ada manfaat tuan-puan sekalian untuk kita memahami rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguh dengan sama-sama kita membaca tasbih kafarah wa suratul asri. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr.